Ya, aku khairul ilham boleh apa tu? Masa Wayback. Nanti aku jadikan co-host. Co Tak ada lagi lah. Tak, kau kau tak fokus. je. Nanti jaga apa tu mute dengan mute je. Sebab dia kalau webinar tu dia dah unmute, ada mute semua kan. Yeah, yeah. Tapi kalau macam perlu ni ya SS sekarang. Ah tak payah tak payah. Just uh, jaga je kalau macam ada yang terbising ke apa ke. So, nanti boleh tutup mic tu. Okay. Go. Okay, cuba check Facebook. Mimu sudah ni ke belum? Oh, league uh... um okey dah dia dah buka portal, buka lah kau punya lagu tu Tak dulu. Ha? Tak lah ada dulu. Ha? Tak ada dulu. ada ada ha? so. uh, kan? Dah ada dekat ada dekat ada ada kan? ada dekat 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 ada dekat ada dekat ada dekat dekat ada dekat ada dekat ada dekat ada dekat ada Salawatullah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami, hanya pada mu saja kami panjatkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan program Murajaah Usul dan Anjuran Pimus yang dikelolai oleh SEM 8, kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarish muslim modern. Fakulti pengajian kontemporari Islam pada malam ini kami mohon inayah dan taufikmu kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami bukakanlah hati-hati kami lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu pengetahuan yang berguna untuk agama bangsa dan negara Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim kami mohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu sesungguhnya kami pada hari ini berkumpul kerana ilmu ya Allah kami berkumpul untuk menimba ilmu menyumbangkan buah fikiran menghubungkan salatul rahim serta memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi kecemerlangan di dunia dan akhirat ya Allah kerana ya Allah supaya kami hadir pada hari ini agar kami dapat melaksanakan segala kebajikan dan kami pohon perlindungan dengan engkau daripada melakukan keburukan ya Allah kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan هي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin Ya Rabbal Alamin Terima kasih saya uh, ucapkan kepada saudara Muhammad Khairul Ilham bin Fauzi di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi Semoga majlis kita pada malam ini mendapat limpahan rahmat dan keberkatan dari Yamaha ESA InsyaAllah Sidan hadirin yang dimuliakan sebelum kata bersulam bicara sebelum Dengan barisan panel kita Yang kita bawakan pada malam ini Baiklah Diperkenalkan panel kita pada malam ini Iaitu Dr. Abdullah Bin Jalil uh, Dr. Uh, Abdullah Bin Jalil Merupakan pesyarah kanan di Fakulti Ekonomi dan Muamalat Iaitu di uh, Sains Islam Malaysia Yusim Negeri Sembilan Beliau memperoleh Sarjana muda syariah uh, fiqh dan pengajian Islam Di Yusim Yarmouk Jordan dengan kelas pertama uh, pada tahun 2001 seterusnya meneruskan pembelajaran dalam sarjana pentadbiran perniagaan MBA dengan pengkhususan perbankan uh, perbankan dan kewangan Islam dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada tahun 2004 dan dikenakan anugerah pelajar terbaik program serta PhD kewangan Islam Islamic Finance dari uh, The Global University of Islamic Finance pada tahun 2009. Uh, selamat datang Ustaz. Apa khabar? Uh, Alhamdulillah. Uh, Waalaikumsalam. Sama-sama. Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Baiklah. Usai sudah salam perkenalan dari panel kita. Kembali kita kepada fokus utama ceramah kita pada hari ini dengan membawakan tajuk Muraja'ah Usuluddin kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarij model. Terlebih dahulu suka untuk saya mengingatkan kepada mana-mana penonton yang mempunyai sebarang persoalan bolehlah diajukan di ruangan komen FB dan ruangan chat web untuk diulas dalam sesi soal jawab nanti. Sidang penonton yang dikasihi sekalian, seperti mana yang kita ketahui di Malaysia ini kita mak amalkan pegangan dalam mazhab akidah kita iaitu ahli sunnah wal jamaah. Namun terdapat pelbagai cabaran dan leku-leku terutamanya dalam perdebatan antara pendakwa yang tidak persefahaman dengan mazhab ahli sunnah wal jamaah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Untuk mendapatkan pencerahan tentang kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarij moden, سيمر سلكان اصبحت مبركان ما سلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي النور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم كلما ذكرك وذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ورزقنا فهما وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل المبين وجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين amma ba' uh, Pertama sekali saya ucapkan terima kasih lah eh, khususnya kepada kepada pihak uh, University Saint Islam uh, Lain Abidin eh, Saint Islam lah, Sultan Sana Abidin pula uh, dan iaitu uh, uh, Persatuan Mahasiswa Usuluddin dan khususnya para asatizah dan para pelajar yang hadir maka terima kasihlah kerana sudi menjemput saya untuk bersama-sama dengan uh, para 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 masyayikh dan para penentu ilmu pada malam yang berbahagia ini. Jadi uh, alhamdulillah tajuk yang diberikan adalah kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarij moden ya. Yeah. Jadi uh, sebentar tadi uh, saudara uh, ustaz kita baca saya punya latar belakang nanti orang kata eh, kenapa latar belakang kewangan Islam <laughs> uh, eh, tapi uh, berbicara berkenaan dengan dengan bab khawarij bab dan sebagainya lah uh, jadi saya mulakan sedikit lah dengan latar belakang uh, kaji uh, latar belakang penglibatan saya lah dalam uh, dalam bidang uh, kita panggil deradikalisasi ataupun counter extremism sebesar sedikit supaya tuan-tuan dapat faham lah Kenapa saya terlibat dalam bidang ini dan uh, uh, sekarang ni saya dalam bidang ni di mana lah ha, begitulah baik uh, mungkin boleh slide next uh, baik uh, jadi sebenarnya saya uh, waktu saya belajar dulu uh, waktu saya belajar dulu di Jordan maka uh, uh, memang saya telah melihatlah pertelingkahan pertelingkahan pemikiran yang ada di Jordan khususnya kemudian apabila saya pergi mengerjakan umrah pada tahun 1999 ataupun tahun 2000 maka saya duduk dalam satu majlis di Masjid Nabawi selepas solat subuh dan itu halakoh yang terbesar ada di situ lepas subuh dan halakoh tu dipimpin oleh seorang tokoh Wahabi besar masa kini. Uh, kalau orang Wahabi panggil sekarang ni ahlul Ahlil arf. <laughs> uh, namanya uh, Dr. Saleh Fauzan Al-Fauzan masih hidup. Maka apabila ditanya tentang khalil asy'ariyah as Wal Maturidiyah tu, min al-firqah an-najiyah. Adakah asy'ariyah as dan Maturidiyah dikira daripada golongan yang selamat daripada api neraka? Maka kata beliau tidak. Jadi saya sebagai seorang penuntut ilmu pada waktu tersebut agak terkejut mendengar majoriti ulama dan umat Islam di neraka kan di neraka kan di masjid Nabawi. Maka saya berkata pada hari itu perkara ini pasti akan menjadi fitnah yang besar dalam dunia Islam. Maka sejak hari itu saya mula mengkaji lah pemikiran khususnya yang dinamakan sebagai Wahab ini lah. Abang panjang kisah yang cukup panjang uh, kemudian apabila saya balik ke Malaysia satu kisah yang panjang juga tapi satu ketika pihak Bukit Aman mencari-cari uh, ustaz yang sesuai untuk berdebat dengan tahanan JI nah, eh, berdebat lah dia panggil berdebat sebab tahanan JI ni dia bukan macam tahanan biasa dah. Kalau tahanan biasa ni orang-orang jahil, tahanan biasa ni orang-orang jahil, biasanya ustaz-ustaz daripada jabatan agama negeri ataupun jakim datang mengajar fardu ain. Tetapi bagi tahanan-tahanan pengganas ataupun tahanan-tahanan terorisme -tahanan, uh, ini, mereka tak bertanya tentang isu-isu fardu ain, mereka bertanya isu-isu yang lebih rumit. Yang berkenaan jihad, negara Islam, bermadhab, bida'ah Macam-macam lah yang kita akan tengok sedikit nanti Jadi apabila uh, saya dipanggil ke Bukit Aman okay, Dan saya letak situ 2008 sebab itu seawal yang saya ingat uh, Mungkin lebih awal lagi tapi saya tak. Maka saya dipanggil untuk Bermudah bermusakarah dengan golongan-golongan yang ditahan di bawah dulu Akta ISA lah. Dan apabila saya ber, ber, berbincang dengan mereka dan saya dapat melihat pemikiran-pemikiran mereka, maka pemikiran ini adalah pemikiran yang saya telah kaji sejak sekian lama. Dan saya telah menyusun hujah-hujah. Jadi Alhamdulillah saya dapat memainkan peranan yang agak baik lah ya. Uh, bersama dengan almarhum Dr. Osman Al-Muhammadi, Ustaz Mahfuz, uh, pada ketika itu juga Dr. Zamihan. Uh, kami antara yang terawal lah, kami antara orang yang terawal terlibat dalam diradikalisasi golongan-golongan GI. Okay. Jadi Alhamdulillah kemudian pada tahun 2012 uh, berkat daripada sebesar sedikit -se usaha maka saya telah dicalonkan oleh pihak polis, PDRM untuk mendapat anugerah friends of the police lah pada tahun 2012 di atas sumbangan di atas sumbangan dalam bidang diradikalisasi lah ha eh kemudian memang saya terus pergi pergi penjara pergi ya satu Malaysia lah pergi kan tapi pada waktu itu pelantikan ataupun penglibatan hanya di bawah E8 ha E8 Uh, counter-terrorism eh? kemudian apabila uh, pihak penjara dan ramai pihak juga untuk perlukan kepada panel untuk uh, secara rasmi, maka panel diradikalisasi secara rasmi hanya dilantik pada tahun 2017 uh, dulu saya ingatkan memang ceramah-ceramah uh, biasa je uh, eh? jadi akhirnya rupa-rupanya ni bidang yang sangat unik lah, uh, jadi insyaAllah doakanlah saya cadang memang nak buat PhD kedua lah dalam bidang ni dan dah jumpa dah pun bakal supervisor bincang-bincang eh. Yeah. tapi dia kata tak apa you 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 focus, dia buat dulu penulisan kemudian nanti bila dah, dah banyak nanti baru daftar sebagai pelajar ya yeah. jadi bila 2017 dilantik sebagai panel di radikalisasi di bawah KDN kemudian 2018 saya juga dilantik sebagai penilai bahan bukti Apabila banyak yang ditangkap di bawah sosma, di bawah langkah-langkah keselamatan, di bawah peta pokan dan sebagainya, maka pada waktu itu ramai lah uh, pada waktu itu uh, generasi uh, ISIS lah, uh, generasi ISIS, maka uh, mereka perlukan penilaian bahan bukti, maka antara yang diantiklah lah saya juga. Kemudian pada tahun 2019 diberi penghargaan oleh pihak uh, counter terrorism dan 2019 uh, dilantik sebagai uh, International Advisory Committee for Global Peace Institute di Maldives dan kemudian pada tahun 2020 saya memberi uh, satu speak, speech eh, berkenaan dengan deradikalisasi di Rabdan Academy Emirates online secara online kemudian saya dijemput dah pada lepas dah habis lockdown dia jemput saya ke sana dan uh, alhamdulillah baru selesai menjadi ahli penyelidik dan bagi penyediaan NAP PCBE di Malaysia lah. Dan uh, macam saya sebutlah perkembangan sekarang ni adalah terlibat dengan beberapa research Dan uh, yang terbaru kami di USIM kami ada tubuhkan Ahli Sunnah Wal Jamaah Research Cluster uh, eh, Untuk kita fokus pada bidang inilah uh, Jadi uh, seolah-olah saya ni macam ada dua bidang juga lah Bidang kewangan Islam dan juga bidang uh, Ahli Sunnah Wal Jamaah dan counter ataupun deradikalization uh, Next ini uh, gambar saya tahun 2012 lah yang menerima anugerah daripada Menteri KDN. Next. Ini uh, dia punya sijil penghargaan dan ni next. Ini uh, saya dilantik uh, sebag uh, juga sebagai salah seorang dis distinguished speakers lah uh, di Berdarap dan Akademi uh, antara orang yang pernah bagi talk lah di sana. Uh, bersama Datuk Ayub Adalah nama-nama Tuan-tuan boleh tengoklah Dekat situ Rabdan Academy uh, UAE uh, Distinguished Speakers Okay next Okay baik uh, eh. Jadi serba sedikit lah uh, eh. Serba sedikit uh, Dia topik ni panjang sangat Dan memang kalau kita Saya lebih suka Surface kan Physical kan <laughs> Tapi tak apa uh, eh. Maknanya apa kita panggil kita boleh online ni pun satu, satu nikmat yang sangat besar. Walaupun dalam slide saya ni kat hujung tu saya bagi definisi ahli sunnah jemaah tapi saya tak cadanglah nak sentuh topik tu. Cuma slide situ memang saya berikan dan boleh sebarkan tak ada masalah. Sila sebarkan tak ada masalah. Boleh kongsi boleh apa tak ada masalah. cuma kita nak tengok dulu yang dipanggilkan sebagai khawarij ni eh. Uh, dan sebenarnya ia satu perbahasan yang panjang Saya pun tak tahu sama ada nak buat PhD Dalam bidang deradikalisasi ke Khawarij Tengok nanti dulu insya Allah Baik jadi ni kerangka pembentangan, kita akan tengok dulu fenomena yang pernah berlaku Ideologi mereka eh, Walaupun ini yang payah ni sebenarnya Yang kita akan tengok nanti eh. uh, Walaupun kumpulan tu dah tak ada nama Tetapi ideologinya masih segar dan berjalan menelusuri dalam masyarakat dan dan bila-bila masa sahaja boleh dieksploitasi dan memunculkan semula golongan ini okay, insya Allah maka kita next next oh, oh, boleh boleh ni ke? Saya boleh ke? Oh saya tak boleh kontrol ni. Okey kita. Baik. Oh, saya boleh control ke? Ask to control. Okay, saya control Request. We send. Okay, take control. Okay. Ha. Huh. So, kalau saya boleh control, lagi mudah. Betul eh? Okay, Alhamdulillah. Baik. Jadi, klik uh, click to gain control. Okay. Yeah. Huh. Okay. Control -shift, control Shift Q Oh tak boleh Saya boleh control ke ni? Tak boleh ke? Oh saya tak boleh control lagi Okey, ok tak apalah Okey. Ah okey boleh alhamdulillah. Boleh boleh. Okey. Oh ni kalau ni sorry. Tak maaf. Okey kita okay, apa? Eh uh, saya batalkan kontrol saya. <laughs> okay saya pun tak apa-apa jelas ni okay, apa Baik Jadi sebenar-benarnya kalau kita lihat Khawarij ni dia ada dua Satu, satu duduk lah eh. Satu kita kata ideologi Satu lagi gerakan Dia punya gerakan militan dia Yang biasanya mereka ni memang bertopengkan Mereka ni bertopengkan jihad Jadi kalau kita lihat sebenar-benarnya Walaupun masyarakat hanya sedar tentang ISIS Tapi sebenarnya sebenar sejarah ni panjang Sejarahnya kalau kita kata khawarij moden ni Kebanyakan datang daripada Al-Qaeda lah ha, Al-Qaeda ni pun kisah panjang juga ha, eh? Daripada Taliban Taliban pula daripada Yang disebut sebagai Mujahidin Mujahidin pula ada yang ahli sunnah Ada yang bukan ahli sunnah ha, eh? Jadi macam mana boleh ketika mereka muncul Menang tiba-tiba Uh, muncul gerakan Taliban yang kemudian di uh, munculnya gerakan Al-Qaeda uh, sebab pejuang-pejuang mujahidin ni terbagi kepada dua satu pejuang mujahidin tempatan Afghanistan satu lagi pejuang mujahidin uh, uh, daripada luar uh, eh jadi ya, dari daripada luar ni yang uh, akhirnya Osama uh, bin Laden dengan Sheikh Abdullah Azam mengasaskan uh, mereka panggil Al-Qaeda, kemudian Sheikh Azam dibunuh uh, eh, di uh, dalam satu pembunuhan Kemudian dilantiklah Osama bin Laden ini menjadi uh, ketua bagi gerakan Al-Qaeda dan bermulalah satu era barulah hai, dengan fatwa-fatwa yang agak ekstrim yang muncul hai, dan kemudian uh, berkembanglah sedikit demi sedikit bukan sahaja Al-Qaeda maka muncullah gerakan syabab di Somalia, uh, gerakan apa, kumpulan salafi uh, jihad uh, di, di Iraq Kemudian di Malaysia kita ada JI, kita ada Daulah Islamiah di Sabah. Kita ada Abu Sayyaf di di, apa, di di Filipina, kemudian kita ada Boko Haram di Nigeria sampai sekarang masih lagi masalah eh. Kemudian dulu pernah jadi kes yang besar juga di Mali. Mali ni negara menjadi cuma Islam. Tetapi yang menjadi pemberontak di sana kumpulan Ansaruddin. kumpulan Ansaruddin. Kemudian di Libya sekarang ni masih ada. Jadi kalau kita lihat golongan-golongan uh, ini mempunyai beberapa ciri yang hampir samalah. Uh, eh, mereka pertama menggelarkan diri mereka Mujahidin. Uh, bahkan waktu saya diberi oleh pihak polis rakaman-rakaman usah-usah golongan ini. Uh, ini cerita cerita panjang ni. <laughs> eh. Jadi memang mereka menamakan diri mereka Mujahidin. Uh, mereka menamakan diri mereka Mujahidin kerana uh, mungkin mungkin rentetan daripada istilah mujahidin yang muncul ketika Afghanistan berperang dengan Soviet. Nah, eh? Nah, jadi uh, tapi ialah apabila orang yang berjuang ini tidak membawa platform akidah yang betul. Jadi satu hari dia akan menyeleweng juga. Nah, eh? Maka next. Nah, baik. Maka muncullah golongan-golongan yang mempunyai bendera yang hampir sama, mempunyai cara dakwah yang hampir, bukan dakwah lah, cara perjuangan yang hampir sama, yang kita kata sebagai jihad qital. Yang mereka gunakan sebagai jihad qital. Dan yang terbaru kita kata ISIS lah. Yang semua dah ada dah ni. Jadi soalan yang pertama, apakah akidah, apakah fahaman dan apakah dorongan golongan ini ha, jadi saya memang sangat bersetujulah bila pelajar-pelajar Usuluddin didedahkan dengan pemikiran ini, ideologi itu maknanya sistem kepercayaan ya? jadi kalau orang tak belajar Usuluddin, tak faham isu ini, tak ada masalah sebab kalau saya ber, uh, berpengalaman berjumpa dengan uh, sebahagian penyelidik-penyelidik uh, daripada polis dan sebagainya Kadang-kadang mereka berpandangan ekstremisme ni muncul sebab terlalu banyak kerana agak luculah menonton filem ganas eh ataupun uh, kerana bermain apa bermain game-game yang ganas eh jadi sebahagian uh, sebahagian para penyelidik bahkan uh, adalah beberapa orang yang kami jumpa yang baru menyelidik dalam bidang ini mereka menyangkakan keganasan tu muncul disebabkan permainan game yang ganas eh ataupun muncul disebabkan uh, menonton filem-filem yang ganas. Kalau kita tengok itu mungkin ada kaitan dengan masalah psikologi di di, di kalangan individu eh, yang ditangkap di di negara barat. Uh, dia tak boleh diapply pada uh, perkara yang sama pada kes yang kita lihat pada hari ini. Gerakan-gerakan eh, ini. Okey kerana mereka akan idea ni bukan sebab main game ganas banyak sangat. <laughs> Ataupun ISIS ni bukan sebab menonton film zombie banyak sangat. Tidak. <laughs> Jadi uh, uh, itu yang kita kata kadang-kadang oleh kerana penyelidik sebahagian penyelidik ini tidak memahami tentang ideologi yang ada dalam umat Islam maka mereka uh, menyangka bahawa uh, keganasan ni tak ada kaitan dengan sistem kepercayaan. Uh, eh. Jadi uh, next. Itu, itu benda itu benda dak kaedah eh. eh. Jadi soalannya apakah dasar akidah mereka iaitu apakah sistem kepercayaan yang dipegang oleh mereka ni? eh. dan kenapa kita kata apabila pihak Jakim ataupun ustaz-ustaz Jakim yang pergi pada awal peringkat awal akhirnya uh, sebahagian tahanan kata hm, tak apalah biasa matilah. Ha, eh. biasa matilah dalam kamunting ni. eh. Kerana apa? Kerana soalan-soalan saya ustaz-ustaz pun tak dapat jawab. Ah ha, mereka mempelichelechekan ustaz yang datang. Ha, bila mereka tanya isu-isu yang berat-berat ustaz-ustaz tak dapat nak menjawab. Sebab ustaz-ustaz ingat kan golongannya akan tanya soalan-soalan Ain, tidak. Ha, mereka bertanya soalan-soalan yang lebih berat. Jadi bila bila mana mereka tak bila mana jawapan mereka tu tidak dijawab dengan baik, mereka mempelichehkan ustaz-ustaz yang datang. Sebab itu yang kita kata di peringkat awal pihak polis cuba mencari ustaz mencari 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 ustaz yang boleh ataupun ahli agama yang boleh menjawab isu-isu yang mereka timbulkan ni. bahkan wan ia zubila takut-takut sebahagian ahli agama pro mereka juga. Sebahagian ahli agama melihat mereka ni sebagai golongan-golongan jihad, ahli-ahli jihad wan ia zubila. jadi ini yang lebih dirisaukan. Kamu semua sebagai pelajar agama kalau tak faham tentang ideologi golongan ini memang sangat-sangat berbahaya. -sangat eh takut-takut. Eh takut-takut. Bila tak faham sistem ideologinya tak dapat nak mengubati mereka. Eh, tak dapat nak mendepani mereka. Ha, mereka ni sebenarnya kalau kita lihat dari sudut akidah, mereka ni sebenarnya ahli bidah. Ah ha, kalau dilihat dari sudut fiqh, mereka ni orang yang tak menghormati mazhab dan tak menghormati autoriti ulama jika melihat dari sudut eh uh, uh, dilihat dari sudut tasawuf mereka ni orang yang ada sikap yang sangat ego. Nanti saya akan berkongsilah sedikit pengalaman saya berkenaan dengan mereka ni dan kenapa saya kata mereka ni golongan sangat ego. Eh, sombong. Eh. Baik. Next. Baik. Ini satu satu uh, satu hadis dan sebenarnya ada satu kitab yang dibuat oleh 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 satu orang ulama Said Syarif Abdullah uh, dalam kitabnya Sidqul Khabar fi Fawarij al-Qurun Itsani Ashar. Okey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan tentang satu fenomena yang akan berlaku di akhir zaman iaitu khawarij. Uh, sebab tu sebahagian pengkaji membahagikan khawarij sesuai lah dengan tajuk kita pada hari ini kan. Tajuk kita khawarij. Uh, jadi ada orang kata khawarij ni zaman-zaman Zaman-zaman Senang Ali je tak. <laughs> eh, ciri khawarij paling penting sekali mengkapi kawan. Itu disebut lagi tak yakut nafis. Eh, nanti kita sebut dah sikit-sikit. InsyaAllah. Ya, eh. Jadi, uh, khawarij adalah awal bida'atin fil Islam. Uh, khawarij ni adalah bida'ah yang pertama dalam umat Islam. Eh, kalau kita tahu hadis tentang zul uh, Khawaisirah. Kalau pernah dengar kan? Hadis Zul Khawaisirah. Satu orang, lelaki daripada Bani Tamim okey yang sikapnya sangat kurang ajar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha, saya mulakan dengan hadis itulah eh yang saya tak letak di sini takut panjang sangat yang hadis tu sangat hasan dan mustaqim Ahmad satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab tu panjang juga nak cerita ni tapi maknanya kita kata ahli bidah ah ni dia bukan macam alim ahli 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 maksiat ahli maksiat kita tak kenal mudah Ahli ahli bidah ah yang yang zahirnya kuat beragama tapi hakikatnya khawarij ini memang susah nak dikenal. Buktinya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebagaimana yang disebut dalam musta'im Ahmad. Ketika para sahabat pernah berhimpun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mereka memuji-muji. Mereka memuji-muji seorang lelaki. Mereka kata Lahu wa niqaytun 'alal al 'adu. Dia kata ya Rasulullah lelaki ni hebat beribadatnya hebat dan mereka ber berjihad pun hebat. Tetapi Rasulullah kata, ma'aruf Tuhan. Aku tak kenal siapa lelaki ni. Kemudian para sahabat sebut lagi, ya Rasulullah lelaki ni begini, begini, begini. Kemudian uh, Rasulullah kata, aku tak kenal. Tiba-tiba lelaki tu pun muncul. Bila lelaki tu pun muncul, maka para sahabat pun kata, ya Rasulullah inilah lelaki yang kami kata hebat tu. Inilah lelaki yang kami kata hebat beribadat, hebat berjihad ini Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memandang beliau dan Rasulullah tengok dan Rasulullah kata pada wajahnya ada kesan daripada kesan-kesan syaitan dan kemudian Rasulullah kata dan sebagian riwayat kata inilah tanduk pertama yang aku lihat daripada umatku iaitu tanduk syaitan yang pertama. bayangkan para sahabat puji orang ni sebahagian. Rasulullah kata tak ini orang ada kesan yang berkesan kesan syaitan. Jadi Rasulullah nak ajar pada para sahabat, apakah ciri-ciri orang ini? Pertama dia orang yang sangat sombong. Maka Rasulullah kata, Ash an Allahumma, aku menyeru kamu dengan nama Allah. Ketika kamu masuk ke majlis ini, kamu telah berkata tidak ada orang yang lebih baik daripada aku dalam majlis ini. Betul tak? Maknanya lelaki ini ketika dia masuk dalam majlis di mana ada Rasulullah SAW, Kemudian di, di, situ ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali dan para sahabat yang lain. Dia masuk maka dia memandang remeh orang lain dan dia kata aku tak ada orang yang lebih baik daripada aku. Maka Rasulullah menzahirkan sifat dia ini dan kemudian Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kemudian lelaki itu pun berkata, "Allahumma na'am." Ya betul aku kata tak ada orang lebih baik daripada aku di sini. Ya, eh? Kemudian Lelaki tersebut pun pergi sembahyang dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bersabda kepada Sayyidina Abu Bakar wahai Abu Bakar engkau pergi dan bunuh lelaki ini. Kemudian Sayyid Abu Bakar pergi Sayyidina Abu Bakar tengok dia tengah sembahyang dengan solat yang lama Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu balik dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu RA anhu kata ya Rasulullah aku nak laksanakan tugas kamu tetapi bagi solat itu ada haknya. Maka kata Rasulullah betul bagi solat itu ada haknya dan bukan kau yang akan melakukannya bukan kau yang akan membunuh lelaki ini bukan kemudian datang Sayyidina Ali Sayyidina Rasul kata kepada Sayyidina wahai Umar kau pergi dan bunuh lelaki ini Sayyidina Umar pun pergi dan Sayyidina Umar tengok dia sujud dengan sujud yang sangat panjang kemudian Sayyidina Umar pun balik dan kata ya Rasulullah bukan aku tak mahu melaksanakan perintahmu tapi bagi sujud tu ada haknya Kata Rasulullah, ya betul, bagi sujud itu ada haknya dan bukan kamu orang yang akan melakukannya. Maka kata, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Senani, wahai Ali, pergi dan bunuh lelaki ini in adraktahu, sekiranya engkau sempat mendapatkannya. Maka Senali radhiyallahu anhu pun pergilah menjumpai lelaki ini tapi lelaki itu dah tak ada. Maka Senali radhiyallahu RA anhu pun balik dan jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau berkata, "Ya Rasulullah, laki itu telah pergi dan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Lau qutila hadha ar-rajul makhtalafa min ummati rajulan hatta yakhruj ad-dajjal kalau lelaki ini dibunuh pada hari ini maka umatku tak akan bergaduh tak ada dua orang lelaki daripada umatku akan bergaduh sehingga munculnya dajjal ha, eh? jadi hadis ini menunjukkan bahawa punca pertama perpecahan umat Islam adalah khawarij. Sebab hadis ni memang berkenaan dengan lelaki khawarij, Dhul Faisirah, yang akhirnya dibunuh oleh Sayyidina Ali RA, oleh tentera Sayyidina Ali RA pada peperangan Nahrawan, iaitu dengan khawarij Haruriyah. Khawarij Haruriyah adalah khawarij yang muncul pada zaman Sayyidina Ali, yang meninggalkan Sayyidina Ali daripada Kufah, mereka pergi ke Harurah, kemudian mereka uh, pergi terpanggil berperang dengan Sayyidina Ali RA, maka khawarij yang pertama dalam sejarah umat Islam adalah khawarij haruriyah. Dan panjanglah lagi ada khawarij azariqah dan sebagainya. Okey, jadi itu yang disebut sebagai khawarij awal zaman. Nah, eh, itu khawarij awal zaman. Uh, ada pengkajian sebahagian para ulama kata sebenarnya di sana ada khawarij akhir zaman. Sebab apa? Sebab ada hadis sahih Bukhari yang khusus menceritakan tentang akhir zaman. Ha, maka hadis ini menyebut daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kata beliau sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya'ti fi akhir zaman akan datang di akhir zaman. Nah ha, ini yang saya saya katakan sebahagian ulama membezakan khawarij awal zaman iaitu khawarij yang berperang dengan Sayyidina Ali dengan apa dengan kerajaan khilafah Umayyah dan sebagainya dan dan khawarij yang muncul pada kurun yang ke-12 dan seterusnya sehingga pada hari ini. Kaumun hudasa ul asnani supaha ul ahlam. Hudasa satu kaum itu kumpulan manusia. Hudasa ul asnan. Apa maksud hudasa ul asnan? Giginya baru tumbuh. Apa maksudnya gigi baru tumbuh? Maknanya orang ni muda. Ada yang kata muda dalam usia, ada yang kata muda dalam ilmu. Sudah tak ulasan ni, Rasulullah kata orang-orang yang gigi baru nak tumbuh. Maknanya apa? Sama ada mereka ni orang-orang muda ataupun mereka ni orang-orang yang baru belajar ilmu. Nah, eh, bukan orang alim baru nak belajar belajar ilmu, baru nak jadi baik dan sebagainya. Nah, eh. Tapi sufahaul ahlam. Dari sudut mimpi orang-orang bodoh. Menyangka diri mereka ni orang, -orang ulama, bijak pandai, pejuang, penjihad, mujahidin, muahidun dan sebagainya. Jadi hudasa asnan sufahaul ahlam ni adalah lafaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna min khairi qawli bariyah. Mereka ni bercakap dengan Quran dan hadis. Mereka ni bercakap dengan Quran dan hadis. Yamruquna minal Islam kama yamruqu sahmu minar Ramiyah, mereka terkeluar terpancar daripada agama Islam yang lurus seperti mana panah terpancar daripada busarnya. Ini pembahasan yang panjang. Ada sebagian ulama mengkafirkan mereka tapi majoriti ulama tidak mengkafirkan mereka. Maksudnya keluar itu keluar dengan begitu halus dan cepat dan sebagian ulama kata Uh, Mufti Zabid, eh, Syahidul Rahman Al-Haq kata, ini kiasan Bagi susahnya untuk mereka Bertaubat Maksudnya siapa yang telah me -me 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 Menyertai mereka Sangat sukar untuk bertaubat uh, eh, Sebab apa? Sebab Rasulullah Gambarkan seumpama panah yang Terpancar daripada busur uh, Jadi ini yang penting ni uh, Pentingnya orang yang uh, belajar agama Jangan sampai termasuk akidah Yang sesat terlebih dahulu, jangan Susah nak ubah Eh, panjanglah juga bab ni ya Allah. La yujawizu imanuhum hanajirahum. Mereka uh, iman mereka tak melepasi pangkal leher mereka. Fa aina malaqitumuhum kat mana kamu jumpa mereka? Faktuluhum perangilah mereka. Jadi kalau kerajaan-kerajaan Islam memerangi Boko Haram, kerajaan Somalia memerangi Syabab, kerajaan Malaysia memerangi, memerangi jemaah Islamiah, eh, kerajaan-kerajaan Islam memerangi Al-Qaeda dan sebagainya, Maka itu adalah hadis daripada Rasulullah SAW. Fa'ina malak itu muhafak Mereka ni golongan-golongan yang mengangkat senjata. jadi memang ulama membenarkan dan kita tak fikir musibah. Khawarij apabila mereka mengangkat senjata maka wajib ke atas pemerintah Islam juga mengangkat senjata iaitu berperang dengan mereka. Fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yaumul qiyamah sesungguhnya pada peperangan terhadap mereka pahala bagi orang yang ataupun umat uh, Islam yang memerangi mereka. Jadi memang Rasulullah, bila Rasulullah sifatkan golongan-golongan yang akan mengangkat senjata terhadap umat Islam eh, adalah uh, golongan yang zahir kalamnya indah. Yaqulu min qawli khairul badiyah. Ini memang jelas kan? Kalau kita belajar dalam sejarah uh, Khawarij, di antara ciri-ciri Khawarij, slogannya indah. Tetapi maknanya batil. Kan? Apabila mereka mengkafirkan Sayyidina Ali, kononnya Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Muawiyah menyerahkan hukum kepada Uh, majlis tahkim lalu mereka kata la hukma illa lillah tidak ada hukum melainkan hukum Allah. Maka senang ni bila dengar kata-kata golongan khawarij harudiyah ni maka beliau berkata kalimat haqin urida bihal batil. Kalimah yang betul iaitu tiada hukum melainkan hukum Allah tetapi maknanya salah. Jadi dalam hadis ni sangat luar biasa sebenarnya. Hadis ni satu hadis yang sangat luar biasa sebenarnya. Kalau dihuraikan kita dapat mengenali golongan ini dengan mudah. Kita dapat mengenali golongan yang mudah. Untungnya kita. Ha, saya tengok penggaji-penggaji barat pening kepala. <laughs> Panjang. Orang oh, nak kenal golongan ni macam manalah apa semua. Kita ada hadis Rasulullah SAW yang dah beritahu tentang golongan, kemunculan golongan ini. Next. Okay. Baik. Maka, apakah ideologi golongan-golongan yang ekstrim ini? Sebenarnya, para ulama telah pun mendahului kita jauh ke depan. Ha, oleh kerana saya mengkaji bidang ni maka saya telah menghimpunkan data-data banyak awal Maka pada 2010 next ha, Eh, Bismillahirrahmanirrahim Saya minum sekejap Pak kata Tamsilan atau sebagian Kata-katalah eh, Ulama Al-alim yaral fitnah eh, Wahia muqabilah eh, orang alim dapat melihat fitnah ketika ianya datang. Wan nas yarunaha wa hiya Sedangkan orang ramai baru dapat tengok mereka fitnah tu ketika fitnah tu dah nak pergi dah, nak habis dah. Jadi sebenarnya sebenar para ulama Al Azhar pada tahun 2010 dan mereka ni para ulama akidah dan para pemikir-pemikir apa bidang-bidang pemikiran Islam mereka telah buat satu muktamar yang bertajuk Al Wahabiyyah Khatarun 'ala al Islam wal 'alam. Wahabi adalah satu ancaman terhadap Islam dan juga seluruh dunia. Eh. Jadi memang saya ambil daripada uh, wapan.com. Ini antara surat khabar yang utama juga di Mesir. Maka saya terjemahkan dan saya juga sediakan teks Arabnya juga di sini tapi saya nak petik yang mana-mana yang pentinglah. Maka Para ulama Al-Azhar dan pakar-pakar dalam bidang kajian gerakan-gerakan Islam menegaskan bahawa sesungguhnya Wahhabiyah adalah merupakan satu pemikiran, fahaman dan gerakan musuh yang paling berbahaya bagi umat Islam dan dunia dan ia tidak kurang bahayanya berbanding gerakan Zionis kerana ia menyebarkan pemikiran-pemikiran dan sikap serta tindak tanduk yang bengis bersifat keganasan teroris perasaan benci serta sikap mudah mengkafirkan mana-mana pihak yang bertentangan pendapat dengan mereka. Jadi sebenarnya saya tak terkejut pun maksudnya dengan dengan apa dengan dengan apa yang tadi katakan oleh pihak pihak uh, pihak pihak uh, ulama Azhar ni bahkan sebelum tu pun pernah ada banyak-banyak eh, kajian eh, dan uh, ini sebelum berlakunya krisis Syria maksudnya ini para ulama telah tegaskan ketika ketika apa kita panggil sebelum munculnya ISIS dan mereka yang mengkaji Al-Qaeda dan perkembangan-perkembangannya dan pecahan-pecahannya dan kumpulan-kumpulan yang terhasil dan sebahagian sebahagian gerakan-gerakan yang muncul di seluruh dunia ini mereka dah nampak dah bahawa ideologi akidahnya ataupun sistem kepercayaannya adalah Wahabi Tukuh-tukuh yang disanjung sama je. Eh, sebab tu saya, bila saya dijemput untuk berbincang dengan tahanan-tahanan. Jadi makin mudahlah, agak mudah. Sebab saya telah mengkaji perkara ini agak lama. Eh, hampir 10 tahun sebelum saya berjumpa dengan tahanan-tahanan tersebut. Uh, maka, tidak dapat tidak ya, eh, tidak dapat tidak para ulama telah memberi ancaman sebelum fitnah besar berlaku. Nah, eh dan kemudian next. Next. Nah, eh. Uh, okay, eh. baik. Uh, sebelum tu sebelum. Slide nombor 13. Ah uh, baik. Okey. Cuba tengok dekat muka surat 4, 4 daripada 8 tu. Eh dia kata Al-wahabiah sebagai satu bentuk dakwah dan seruan dan pemikiran berdiri atas prinsip menolak dan mengkafirkan pihak lain dan sesungguhnya ia mengancam keamanan. Okey dan seterusnya kemudian pergi pada yang yang bull tu pemikiran-pemikiran ini menyebabkan pemuda-pemuda muslim mengkafirkan serta membuat keganasan terhadap masyarakat dan para pemerintah berdasarkan alasan dan sebab yang sangat ini. Jadi ulama-ulama dah nampak dah. Perkara ni akan menjadi fitnah yang sangat besar. Itu yang saya respect sangat dengan para ulama Al-Azhar ni lah. Eh, mereka telah memberi amaran. Uh, next, kemudian next. Dan mereka pun dah sebut. Uh, eh. Kalau kita tengok uh, muka surat yang ke-14, 6 daripada 8 tu. Para ulama dan pakar di dalam simposium ini membuat tuntutan kepentingan penyediaan satu strategi yang islamik di peringkat antarabangsa serta strategi kebudayaan dan politik untuk menentang al-wahhabiyah. Maknanya ulama-ulama azhar telah pun cadangkan supaya di di pihak-pihak seluruh negara antarabangsa menyediakan satu metodologi dan kalau kita lihat kalau kami lah kami bila kami terlibat dalam bidang apa counter violence ini pun saya sudah saya kalau ada banyak poin sangat nak kongsi tapi masih tak sempat eh? tapi maknanya kalau kita lihat PBB sendiri pun telah menganjurkan supaya setiap negara menyediakan pelan anti keganasan pelan anti keganasan yang dibuat oleh banyak negara sangat bias sangat bias boleh kata memang pelan anti keganasan yang ada seolah-olah mengkambing hitamkan agama Islam sebagai agama keganasan nah, eh? Sebab tu kami di Malaysia bila kami dilantik uh, sebagai pakar untuk pelantik eh, untuk apa pembinaan peran anti keganasan sebab ini adalah daripada uh, cadangan PBB juga. Kita kata kita jangan buat dalam bentuk seolah-olah Islam yang agama keganasan. Seperti banyak negara buat begitu. Ha, eh. Jadi uh, sebenarnya ulama azhar adalah awal lebih awal lagi suruh kita buat begini eh. Tapi lah kadang-kadang bila ulama yang sebut orang tak ambil jana eh. Ha, eh. Baik, tak apa. Next. Ha ini dia punya nas bahasa Arab ni kau boleh tengok. Next. Eh? Next. Ha eh. Ini sendiri adalah pengakuan US di mana apa kita Hillary Clinton ni menyebut bahawa uh, kemunculan Al-Qaeda ni sebenarnya juga adalah daripada resepi yang dibuat oleh US ketika membantu kumpulan Mujahidin Afghanistan untuk berperang dengan Rusia di mana mereka telah membantu secara persenjataan dan mereka juga telah membawa ideologi, kemasukan ideologi-ideologi wahabi eh, ke dalam kumpulan Mujahidin tersebut. Ha, ini next. Sebab tu ni, ni pun cerita panjang juga akhirnya sebab tu US ataupun saya boleh cerita seringkaskan ginilah. Ha, eh. Kita buat kajian, orang barat pun buat kajian. Okay. Akhirnya kajian seluruh dunia bersepakat bahawa ideologi golongan-golongan militan militant ini adalah ideologi Wahabi. Cuma nya cara memberi ubat tu berbeza. Dalam kajian-kajian kita kita tekankan bahawa ahli sunnah wal jamaah itulah ubatnya. Tetapi kalau kita tengok kajian-kajian uh, barat, kajian-kajian barat mengatakan Wahabi ni dia dia bayangkan dalam rent Corporation, dalam brand corporation itu satu agensi yang terlibat dalam apa mempromosi demokrasi di seluruh dunia. Dia kata apa Wahabi is those who strictly adhere to the teachings of Islam. Itu definisi yang mereka buat. Mereka kata Wahabi ni adalah golongan yang berpegang dengan ketat teguh kepada agama Islam. Bila definisi ini digunakan oleh pihak barat dan seperti rent Corporation dan diambil oleh banyak-banyak pengkaji barat maka muncullah teori bahawa semakin kuat Islam semakin teroris ha, mereka muncul sebab tu kalau kita belajar, kalau kita kaji juga kenapa apa, China mengambil sikap sikap kejam terhadap ataupun uh, zalim terhadap umat Islam di Uyghur kerana ada kumpulan Al-Qaeda yang pergi menyerang balai polis, balai polis Cina di, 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 negara Cina. jadi apa yang dilakukan oleh golongan ini apabila mereka melakukan gerakan-gerakan kital yang mendapat kesakitan ataupun mudarat selepas itu adalah ramai umat Islam yang lain. jadi oleh kerana kajian-kajian barat di peringkat awal mereka kata Wahabi ini dipanggil fundamentalist. Golongan yang strictly adhere to the teachings of Islam. Kemudian Ahli Sunnah Jamaah ni mereka panggil traditionalist. Tapi mereka kata traditionalist ni masih lagi tak mesra Islam. Kemudian mereka ada moderate dan liberal. Sebab tu kalau kita tengok negara-negara barat, mereka kata cara untuk menangani ekstremism di kalangan umat Islam adalah dengan mempromosi muslim yang liberal dan muslim yang moderate. Ha. Ini yang kita nak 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 kata kita kata bukan mereka ni bukanlah orang-orang yang patuh terhadap is agama Islam tidak semakin kita patuh terhadap agama Islam kita akan semakin bersifat rahmat bersifat kasih terhadap para makhluk Allah bukan kita makin ekstrem tidak ha, jadi kita kita nak tegaskan bahawa wahabi ni bukan orang yang berpegang teguh dengan agama Islam tidak mereka ni orang yang salah faham terhadap ajaran-ajaran Islam jadi mereka ni ahli bidah ha, kalau istilah kita khawarij tapi itu satu sudut sebenarnya wahabi ni kalau kita belajar kita kaji mereka ni khawarij mereka ni mujassimah mereka ni qadariyah uh, eh mereka dalam Af'alun ibad mereka ni qadariyah sangat mirip dengan qadariyah sebab tu mereka kata kita ni golongan uh, golongan jabariyah uh, eh. dalam dalam bab dalam bab sifat tuhan mereka memang mujassimah sebab tu mereka kata kita mu'tahillah uh, dalam bab uh, iman ataupun takfir muslimin mereka memang mengambil sikap khawarij Okay. Jadi nanti kita akan tengok sikit-sikit next. Jadi tentang uh, tentang ten, uh, ni pun cerita panjang juga ni. Eh. Sebab tu kita kena, -kena faham tekanan daripada negara-negara barat terhadap uh, Saudi. Saudi dia dia dialah kita pun tahu dia telah menyebarkan uh, kita panggil ideologi-ideologi ni melalui macam-macam cara lah penerbitan buku, pembunuhan masjid atau semua. Jadi apabila pemikiran sebar dan seluruh dunia buat kajian maka parlimen parlimen Eropah pun ada buat kajian kita pun buat kajian bahkan pernah di apa di di, di dalam parlimen Indonesia dinyatakan mengapa orang-orang yang terlibat dengan apa uh, JI semuanya datang daripada Muhammadiyah nah maksudnya bekas Muhammadiyah yang suka bidah-bidahkan ah orang ni kemudian mereka lah yang join kumpulan-kumpulan seperti JI ini dibangkitkan dalam parlimen Indonesia. Bahkan sebenar-benarnya untuk pengetahuan wahai para hadirin di sini, sebenar-benarnya ketika pihak I8 telah melihat bahawa memang ideologi wahabi adalah ideologi keganasan, maka mereka telah memanggil ustaz-ustaz yang beraliran wahabi di Malaysia ni ke Bukit Aman. Tujuh orang telah dipanggil. Saya tahu lah sebab saya apa, memang rapat dan akhirnya ketika mereka dipanggil, mereka dah semakin takut. Akhirnya mereka membuat peristiharan beramai-ramai menyertai sebuah parti politik. Ha, nah, matilah dalam sejarah tahun 2000. 2010 rasanya. tahun 2010. Bacalah. Disebut 40 orang ulama muda menyertai sebuah parti politik. Dan apabila mereka menyertai parti politik tersebut, terus tidak di... apa? pihak polis telah mendapat arahan golongan ni tak boleh dipanggil lagi ke Bukit Aman. Eh? Jadi maknanya kajian di Malaysia ke di barat ke di mana ke semuanya membawa kepada natijah yang sama. Tetapi ubat yang dinyatakan berbeza. Kita kata kalau kita nak pulihkan mereka, kita kena kembalikan mereka kepada fahaman agama Islam yang betul. Kalau barat tak, mereka ni perlu dilonggarkan kefahaman agama mereka kepada kefahaman liberal ataupun plural, eh, eh moderation, moderate mereka panggil. Sebab tu kalau kita tengok Uh, gerakan Islam liberal mula mendapat dokongan du daripada sebahagian negara-negara barat bahkan kita tengoklah kenapa negara barat menekankan sebahagian negara Arab supaya ambil model Islam liberal right? model liberalism sebagai katanya untuk mengurangkan ekstremism di kalangan umat Islam sebab apa sebab mereka menganggap kalau kita makin kuat Islam maknanya makin extreme ah ha, ni ini datang daripada mana ni ah ha, tu kata daripada kajian barat yang salah mendefinisikan umat Islam mereka mendefinisikan wahabi itu sebagai umat Islam yang kuat berpegang pada Islam. Kita kata tidak, mereka ni ahli bidah khawarij. Ha, jadi kalau kita tengok, Eropah pun dah, dah mula panas dengan perkembangan yang berlaku. Maka pada tahun 2013, yang bila US pada sebelum tu US lebih awal lagi US lebih awal lagi sebenarnya eh, parlimen dia bincang tentang hal ni cuma mereka tak buat keluarkan laporan khusus begini mereka ada apa kita panggil saya ada baca mereka punya laporan-laporan perbincangan di parlimen dan sebagainya di senat dan sebagainya, mereka ada bangkitkan isu ni, sebab tu mereka tekan apa kita panggil negara supaya pergi ambil model liberal, Okay, jadi European Parlimen pun akhirnya buat statement yang sangat keras terhadap Fahman Wahabi, pada tahun 2013 mereka mengeluarkan, tajuk jelas tajuk tu sangat jelas Okay, the involvement of Salafism, Wahhabism in the support and supply of arms to rebel groups around the world. Ini laporan daripada Parlimen Eropah. Mereka dah buat kajian. Ha, ni saya, nanti kalau saya sempat saya cerita Kenapa apa rentetan yang berlaku? Sebentar sedikitlah supaya uh, yang hadir ni faham kenapa umat Islam kenapa umat Islam Ahlus Sunnah Jamaah berkumpul di Sha'ishan 2016 kemudian kenapa Saudi buat Mekah charter pada 2019 saya akan cerita sikit kalau sempat ha okay. eh jadi next slide nombor, uh, nombor 10. Ini juga ini juga adalah uh, laporan yang dikeluarkan oleh uh, apa parlimen uh, e Eropah Salafis Wahhabist financial support to educational social and religious institutions mereka buat kajian pun, mereka dapat kajian yang sama. Orang-orang yang mereka tangkap daripada golongan-golongan jihad militan ni adalah golongan yang membawa ideologi wahabi dan sumber dana kewangannya datang daripada kumpulan-kumpulan wahabi dan ideologi ini tersebar melalui sekolah, melalui NGO, melalui masjid se sebagai masjid dan sebagainya. Ha, dan mereka buat kajian. Ini kajian Eropah. Ha, ini bukan kajian main-main ni. Saya bukan boleh keluar main-main ni. Maknanya itu yang dia kata. <tuh> Hakikatnya, sama sahaja seluruh dunia telah menjumpai penyakit yang sama. Uh, tapi kalau orang tak menggaji, uh, dia tak faham lah. Jadi dia kata ini di fitnah tak. Okay, next. Maka begitu juga, kita punya majlis fatwa kebangsaan, ya, sekarang ni dah diletak di fatwa dan sebagainya. Uh, yang dipengusikan oleh uh, bekas uh, bekas uh, apa, Yus, uh, apa rektor Yusin eh Net Chancellor Jasa Yusin Profesor Dato' Dr. Abu Syukri Mereka pun mereka mengeluarkan di pada 2014, ini, mereka keluarkan uh, tentang Wahabi. Adalah kerana bila, apabila ISIS muncul. ISIS muncul pada 2014, mereka buat ijtihad kan. Mereka muncul khilafah telah bangkit semula. Kemudian mereka ijtihad uh, jihad dan mereka uh, panggil untuk ijrah. Uh, jadi untuk mengelakkan masyarakat Islam terpengaruh dengan dakwaan munculnya khilafah dan dakwah apa kita panggil hijrah eh dakwah hijrah ni kalau kita tengok dalam sejarah umat Islam ada tiga khawarij yang menyuruh hijrah eh okay. iaitu khawarij azariqah khawarij wahabiyah dan khawarij isis mereka ni memang menyuruh hijrah kepada tempat-tempat mereka eh okay. uh, itulah tak sempat juga nak nak uraikan tentang kisah-kisah ni tapi tak apa eh tengok yang ini jadi 2014, mandi fatwa kebangsaan pun dah isyiharkan Golongan salafi jihadi ataupun golongan ISIS, IS, Islamic State adalah golongan yang berrentetan gerakan salafi jihadi. Salafi tu wahabilah, jihadi tu mereka lah namakan jihad, kita tak panggil mereka jihad, kita panggil mereka teroris, irhab. Sebab tu saya tahu salafi wahabi jihadi irhabi. Mereka adalah gabungan dari ISIS ni, gabungan panjang nak cerita dia sekarang kita buat kajian eh sebab saya memang diminta baca buku-buku apa kita panggil buku-buku kalangan -buku, golongan-golongan Al-Qaeda ni oleh pihak polis. Jadi sebenarnya dulu Al-Qaeda bila muncul dia bawa konsep anti Amerika. Okey, ni pun cerita panjang dia tapi cepatlah Okey, buat konsep anti Amerika. Tapi kemudian akhirnya mereka mereka tidak membawa konsep sangat daulah dan khilafah mereka kurang bawa konsep daulah dan khilafah sehinggalah muncul beberapa tulisan yang menyeru kepada supaya Al-Qaeda ataupun pihak-pihak uh, jihadis ni dipanggil eh, Mujahidin ni supaya membina sebuah negara Islam contoh eh? maka sebab daripada situlah mereka mula membawa konsep daulah eh, konsep khilafah kalau dulu ketika mereka muncul uh, apa kita panggil kalau uh, sebelum itu al-Qaeda dia tak bawa konsep daulah dan juga kelafah dia lebih bawa konsep anti mereka. Ha, jadi bila mereka dah mula membawa uh, apa kita panggil mem mem sebahagian pejuang-pejuang golongan -pejuang al-Qaeda ni atau uh, dah mula mendak apa menyeru kepada al-Qaeda supaya mula membina sebuah negara, sebagai negara Islam contoh. Maka antara yang ambil ambil gerakan ini adalah di di Iraq dan juga di Syria. Dan mereka membentuk ISIS iaitu golongan Ansor Islam, Salafi Jihadi warga Iraq Kemudian Jamaah Tauhid wal-Jihad Mujahidin daripada Jordan di Iraq. Mujahidin ni Ialah. Kita kata golongan Yang mengangkat senjata uh, jihad kita uh, Dan kebanyakan Mereka macam kita kata. Ada yang al-Islam Ada yang bukan al-Islam pada peringkat awal. Tapi akhirnya yang Banyak pergi ber-Taliban dan sebagainya. Golongan Wahabi Dan juga Al-Qaeda Afghanistan Jadi mereka ni lah yang, yang membentuk ISIS uh, Dan kemudian Mahli Fatwa Kemuasaan kata tidak ada jihad di Syria dan sebagainya. Next. Ha. Ha, jadi uh, pada tahun 2014 juga pihak uh, Muzakar Fatwa Kemuasaan telah me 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 mengeluarkan bahawa ISIS ni adalah golongan salafi jihadi. Jadi dekat sini muncul istilah salafi jihadi dan salafi ilmi. Ini dimunculkan oleh antara uh, banyak pengkaji antaranya adalah Al-Ashif uh, pengasas darul hadis uh, Zaitunah eh, iaitu Syekh Muhammad Farid Al-Baji, ulama al sunnah wal jamaah yang kuat menentang Wahabi di Tunisia. Beliau mengatakan bahawa salafi ini ada dua jenis, satu salafi jihadi, satu lagi salafi ilmi. Ha, dan bukan beliau sahaja yang kata. Ha, eh. Salafi jihadi ini ialah yang mengangkat jihad kital. Salafi ilmi ini adalah yang kononnya bid'ah ah sana, bid'ah ah sini, syirik sana, syirik sini. Ya. Ha, eh. Ha. Jadi bukan beliau sahaja yang kata. Next. Ha, eh bekas imam Masjidil Haram eh, pada tahun 2014 Syih Kalbani juga membuat kenyataan yang sangat sangat beranilah ha, banyak dalam rakaman beliau akhirnya beliau dipecat beliau seni, eh, tekan lagi dia akan keluar ni, dia akan keluar dia akan eh, ha, dia akan keluar tu okay. dia kata daish da btatun salafiyyatun haqiqatan ha, eh hakikatan ha, eh. Ya jibu anu kalau hakiki ha, kalau ada masalah senang itu hakiki kan tapi ni tak ada Da'ish nabatatun salafi yatun hakikotan ya jibu anu wajihaha bikuli syafaf okay. Daesh Da'ish adalah produk hasil daripada salafi kita perlu we must deal it with full transparency okay next dan dalam apa dalam uh, uh, apa dalam dia jelas dia sebut okay. akhirnya dia dipecat Nah, tapi sekarang ni dia antara orang yang mendukung lah, uh, agenda liberal, apa, liberalism kan Baru ni kan gambar dia dia bawa Harley Davidson dekat US dan sebagainya Next Baik Ini juga telah dinyatakan dalam kajian yang sama 2014 okay. Jadi saya nak beritahu di sini adalah apabila kemunculan ISIS ni Maka negara-negara seluruh dunia banyak mengkaji. Mengkaji, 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 mengkaji. Maka masing-masing mengeluarkan hati yang sama. Malaysia ke, Singapura ke, Indonesia ke, uh, Sing apa, UK ke, US ke. Sama je. Kajian dia sama. Okay. Mereka adalah wahabi salafism. Okay, next. Sebab nak kejam masa. Minta eh. maaf. Okay, next. Bahkan kalau kita tengok uh, uh, kajian uh, Singapura pun mereka tahu umat Islam Melayu tak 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 bersifat ekstremis macam ni sehingga munculnya golongan ni next ha uh, tak dia, dia kata tak apa dia kata apa ha, ni kajian daripada daripada Dr Muhammad Nawab Muhammad Usman Singapura dia kata apa the boundaries between two salafi ideologies are porous maknanya apa garis pemisah di antara salafi jihadi dan salafi ilmi ni porous maknanya tak jelas and salafis can easily slide from one group to another maksudnya Salafi ni dia boleh Jadi salafi ilmi Kejap Jangan-jangan bid'ahkan orang Sesatkan orang Syirikan orang Lepas tu masa sama Dia orang boleh Pergi berjihad okay. Jadi salafi ilmi Dengan salafi jihadi ni aa, Ni yang kadang-kadang kita lihat Apa masalahnya Masalahnya bila Mereka menggunakan istilah Tanpa mereka mencirikan Istilah tersebut Maka orang kadang-kadang tak faham Apa tu salafi ilmi Apa tu salafi jihadi Jadi sebab tu saya cuba Mencirikannya dalam kajian saya Eh okay. Baik Next Okey. Ni juga kenyataan yang dibuat oleh German Vice Chancellor. Ah ha, dia sebut direct one Saudi Arabia over Islamic funding. Next cuba besarkan sikit dia punya dia punya ni. Ah ha, eh. Next lagi uh, dia akan keluar okey baik. Uh, eh. Saya baca uh, uh, maaf cuba patah balik minta maaf patah balik sorry. Uh, nampak tak sebelah gambar tu ada uh, Sebelah gambar tu ada kotak. Sebelah gambar tu ada kotak. Dia baca yang tu. Dia kata, But we must at the same time make clear that the time to look away is past. Wahabis mosque are financed all over the world by Saudi Arabia. Ha, itulah yang cerita. Ini cerita yang cukup panjang. Mereka ada rabbi Tuhan Alam Islami. Mereka ada sonu dakwah isyad. Mereka bina masjid. Mereka buat percetakan. Mereka bagi siswa Macam-macam lah. Ha, eh? Dan kata dia, In Germany, in Germany, maksudnya kajian daripada Jerman, many dangerous Islamists come from this community, Maknanya dari segi kajian pun, mereka mendapati bahawa kebanyakan golongan-golongan Islamis yang ekstrim ni datang daripada golongan-golongan wahabi. Kemudian dia kata, uh, dia kata, Saudi Arabia, Arabia follows the ultra-conservative wahabi form of Islam and some outsiders see it as a cause of the international jihadist threat. Jadi maknanya apa gini, seluruh negara-negara Eropah termasuk negara barat yang eh, tengah US lagi lebih awal lagi mereka menekan Saudi dia kata you ni punca kepada extremism. bukan kalau ada orang kata ustaz ini menunjukkan bahawa wahab wahabi ni ciptaan uh, ala, uh, apa ciptaan dakwaan media barat tak sebenarnya macam saya kata tadi 2010 lagi al azhar dah sebut 2010 al azhar dah sebut kita kata Jerman ni ataupun uh, Singapura ke muzakarah fatwa kebangsaan ke ataupun kajian-kajian Eropah dan sebagainya ini datang selepas kenyataan yang dibuat oleh ulama-ulama azhar ulama azhar lebih awal lagi eh next ha, kita tengok kata apa kata Yusuf Bad next kajian yang dibuat di UK Ha, tapi ini kisah panjang juga lah kenapa kenapa uh, next next. ini ha, eh. ha, Yusuf Bat dia advise apa uh, penasihat ketenteraan. Okay. Dia kata apa? Nek, nampak, nampak tak, uh, uh, yang bawah sekali tu yang saya bulkan besar tu. No matter which organizational connection if any ultimately prove to be real, one thing is clear. Dia kata apa yang very clear the fountainhead of Islamic extremism That promotes and legitimize such violence lies with the fanatical Wahhabi strain of Islam centered in Saudi Arabia. Jadi apa yang ni diberitahu? Kajian seluruh dunia telah menekan Saudi. You tengok balik, you punya ideologi. You punya ideologi Wahhabi ni telah melahirkan golongan-golongan yang ekstrem. Ha, tapi macam saya katalah, ha, golongan ubat yang diberikan tak sama. Ha, sebab itulah mereka ditekan untuk pergi ambil model liberal sekarang. Kita pun tahulah apa yang berlaku kan. Alright, next. Next eh okay. uh, okey datuk apa datuk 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 ayub khan pun jelas men menyebut al-qaeda ni salafi jihadi salafi salafi dan ada banyak lagi adik-adik ke datuk ayub khan saya tak perlu ceritalah sampai datuk ayub khan ni sangat dibenci oleh golongan wahabi di malaysia ni <laughs> sampai ada yang kata beliau ni syiah lah ni sebab apa sebab beliau bercakap apa yang apa yang beliau cakap bukan beliau reka sendiri ni semua kajian seluruh dunia pihak polis memang ada intelligence sharing. Ha, mereka ada intelligence sharing. Mereka punya kajian sama je. Bahkan beliau yang beritahu saya, memang dia, maksudnya bila mereka tangkap orang-orang ni pemikiran sama je ustaz. Kalau nak cerita, kalau banyak lagi mereka dah dah turuti kumpulan Abu Bakar Bashir ni ketika mereka muncul di di Negeri Sembilan lagi. Cuma mereka kat laporan uh, E2 ataupun laporan special branch pada waktu itu mengatakan golongan ini golongan ni yang bid'ah sana bid'ah sini. Akhirnya daripada golongan yang bid'ah sana bid'ah sini nah lahirnya kumpulan Abu Bakar Bashir. Untuk awal tahun JI ditubuhkan di Malaysia. Eh? Ha. Baik, next. Ah, ha, ini kajian daripada Prof Fauzi, Ahmad Fauzi Abdul Hamid. Dan banyak lagi dia kata ISIS in Southeast Asia. ISIS di Southeast Asia internalized Wahhabism is a major factor. apa kita panggil? Penyerapan. Penyebaran Wahhabi secara dalaman adalah faktor utama tersebarnya ISIS di di apa di di apa di di Asia Tenggara. Ah ha, ini jelas. Ha, eh, next. Ha, ini angkatan tentera Malaysia. Saya pun jumpa Dr. Kolonel apa Lieutenant Zulkarnain. Ha, dan ini antara kajian daripada ATM. Cuba tengok ATM tu saya saya ambil gambar tu ISIS tu. Cuba tengok dekat nota point bawah gambar tu. Ha, yang di, bawah gambar kiri belah kiri. Belah, belah kiri. Mereka adalah pengikut salafi wahabi atau lebih dikenali sebagai golongan neo wahabi. Ha. Ini hasil daripada ATM. Saya pun berjumpa dengan orang ATM dan bercakap, berbincang hal ini dan sebagainya. Memang mereka pun mendapati pemikiran yang sama juga. Polis jumpa yang sama, ATM jumpa yang sama, seluruh kajian seluruh dunia pun yang sama, ulama-ulama al islam Jama'ah sebut yang sama ada yang saya tak masukkan di sini akhirnya apabila dah banyak negara-negara Islam kemudian muncul uh, apa, gejala islamfobia dan sebagainya akhirnya ulama-ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah telah berhimpun di Muqtamar Syecchan pada 2016 dan membuat ketetapan bahawa Wahabi bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Uh, pada waktu itu disebut di disebut bahawa uh, golongan Wahabi telah ketakutan maksudnya ketakutan apa maknanya semua orang dah dah nampak dah you kamu adalah faktor keburukan yang besar dalam dunia ni. Nak menunjuk dan ulama Syais ulama Al-Sunnah jemaah ber, di, berjumpa di Syaisan yang diketuai oleh ulama-ulama Azhar tu kan. Nak menunjukkan bahawa nak, mem, nak memperbaiki imej Islam. Sebab sebahagian orang dia kata golongan-golongan ekstremisme ni golongan yang kuat berpegang dengan agama ataupun sebahagian kajian barat mengatakan mereka ni golongan yang kuat berpegang dengan agama. Jadi Akhirnya, ulama'-ulama' ahli sunnah wal jamaah Perlu membuat ketetapan Mereka ni bukan gambaran Islam yang sebenar Mereka bukan Islam ahli sunnah wal jamaah Kemudian saya dengar pada waktu tu Golongan wahabi dah mula panik Panik macam mana Dah dapat tekanan antarabangsa dan sebagainya Akhirnya mereka Kalau tuan-tuan sempat -tuan baca Tengok uh, Mekah Carta pada tahun 2019 uh, Tengok macam mana Apa ayat yang mereka kata Dan mereka tak guna Ulama'-ulama' wahabi Mereka guna Syed Ba'iyah apa, -apa mereka kedepankan ulama-ulama yang dilihat sebagai ulama yang al-sunnah jamaah yang lebih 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 lembut dan sebagainya ha, untuk mengisytiharkan tentang bahawa wahabi uh, kami apa, apa, uh, Saudi mengambil sikap begini-begini lepas tu kita tengok dia bergerak sekarang ni ialah kita punya terlebih-lebih lah pula dalam liberal ha, eh? Ha, tapi nak beritahu bahawa kajian yang saya nak masukkan di sini lah, Kajian di seluruh dunia telah membuktikan hasil yang sama dan telah memberi tekanan kepada negara Saudi untuk melakukan perubahan. Ya, eh. Dan uh, kalau kita sebagai uh, uh, al-Sunnah jamaah kita ada kita nak kata adakah semudah itu ideologi yang telah tanam hampir Wabaratus tahun eh? daripada seribu wafatnya Muhammad Duwab seribu dua ratus enam kan muncul ni lebih kurang dalam kita, kita di ekstrim tu kita pertengahan ke atas lah seribu lapan ratus ke atas seribu lapan ratus pula maaf uh, seribu kalau ikutkan Nijia seribu seratus yang akhir tu uh, sampai seribu dua ratus enam itu kemunculan uh, dah, dah hampir berapa ratus tahun dah hampir dua ratus tahun lebih lah Adakah dengan mudah Ideologi ni boleh hilang macam tu Bahkan sebenar-benarnya Seperti mana kata Rasulullah Apabila dipotong satu tanduk Muncul tanduk yang lain okay. Ideologi ni masih lagi Diajar Masih lagi disebarkan Masih lagi duit Dibelanjakan Untuk menyebarkannya Ideologi ni sebab tu Kita tengok umat Islam Bergaduh sana Bergaduh sini Kerana ideologi ni Masih lagi tersebar Cuma di Malaysia ni Kita tengok Kita ada akta, akta, apa, Senjata api yang ketat Uh, itu ada, ada adalah main kampanye tapi saya tak cadang nak, nak, bincang pada malam ni. Okay next. Next. Ha uh, ni. Kesan munculnya golongan Khawarij ni Telah dahsyat. Bahkan kesan munculnya uh, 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 sebab ini bukan bukan nak cerita pasal Wahhabism khusus ni Khawarij. Munculnya golongan ini telah menyebabkan pertama pertelingkahan dan pertumbuhan darah di kalangan umat Islam sendiri. Mereka bunuh umat Islam tapi mereka kata mereka bunuh orang kafir. <laughs> Sebab mereka kafir kepada umat Islam yang mereka bunuh. Baik. Kemudian umat Islam jadi mundur. Mundur dari segi ilmunya. Berapa banyak ilmu-ilmu Islam yang dimusuhi. Ilmu mantik dimusuhi. Ilmu-ilmu yang disebut sebagai ilmu falsafah, ilmu tasawuf dimusuhi. Ilmu ilmu yang kita panggil ilmu alat. Banyak ilmu alat dimusuhi. Akhirnya dalam disiplin umat Islam pun ni di kalangan ahli ilmu. Umat Islam jadi mundur, jadi dengan pemikiran-pemikiran begini. Negara-negara umat Islam hancur. Tengok Libya hancur. Tengok Syria hancur, Iraq hancur. Tengok negara-negara umat Islam yang ada golongan ni semua hancur. Imej umat Islam semakin buruk dilihat sebagai golongan yang tidak berlapang dada, dilihat sebagai umat Islam ni golongan yang tidak pandai apa kita panggil uh, berkomunikasi dengan orang uh, dengan orang yang berbeza agama. Kemudian gejala Islamofobia telah muncul. Eh, kita pun tahu berapa ramai apa kita panggil kes-kes umat Islam ditendang, di ditendang, dijirus asid di Eropah dan sebagainya. Eh, kononnya mereka sangat benci pada orang Islam sebab mereka tengok video-video Uh, penyembelihan yang dilakukan oleh golongan ISIS dan sebagainya. Saya tak larat dah. Saya ada simpan. Polis bagi bahan bukti begitu banyak video-video penyembelihan orang ISIS ni. Tak larat nak tengok risau lah. <laughs> dia tengok. Bukan apa risau takut merosakkan hati saya. Tapi maknanya kita kita sebagai penilai baik, penilai bahan bukti kita melihat. eh? Okay. Kemudian ah ni, membuka peluang kepada musuh Islam untuk memburukkan Islam dan umatnya. Baik, okay. next jadi okay, uh, ni saya tak nak uh, ni ni perlu faham dekat next jadi bila kita kita uh, kita tengok macam kita kata next okey orang putih dia, dia tak faham sangat tentang bagaimana proses radikalisasi ni berlaku mereka tak faham sangat ideologi ni uh, fikrah-fikrah yang ada dalam islam ni mereka pun tak faham sangat kan ha, eh? bukan tak faham sangat macam mana kalau mereka mungkin tak dapat nak melihat perkara ni secara benarlah ha, eh uh, mereka tak faham bagaimana istilah-istilah ni disalah faham. Golongan-golongan uh, ekstremisme ni mereka juga ada istilah jihad, istilah bai'ah, istilah wala, barak. Ah. Mereka ada istilah uh, tawud, bid'ah uluhiyah. Mereka pakai bid'ah istilah yang sama. Maka saya saya di, uh, saya nak detailkan cara lebih mudah. Okay next. Ha, eh. Ah ha, inilah. Tapi kalau kajian saya yang terbaru saya tambah lagi dahulah tapi tak apa. Okey. Ni adalah kita nak faham beza antara salafi ilmi dan salafi jihadi. Bila disebut salafi jihadi, Manjifatullah sebut uh, salafi jihadi, ulama' sebut salafi jihadi, dunia sebut salafi jihadi, tapi tak diterangkan, tak ada artikel yang menerangkan apa itu salafi jihadi. Dan apa beza dengan salafi ilmi? Maka saya memperincikannya. Apa yang membezakan salafi ilmi dan salafi jihadi? Jadi kita tengok istilah-istilah bid'ah ke kafir ke istihlal ke ini semua istilah-istilah yang ada dalam Islam tetapi mereka menggunakannya dengan kefahaman dan makna yang salah. Dan mereka membina naratif ni ataupun ideologi ni secara pendoktrinan sedikit demi sedikit dalam beberapa sistem usrahnya kemudian uh, adalah ini dalam apa kita panggil grup telegramnya dan sebagainya saya diberikan apa transkrip transkrip grup telegram agak hitam eh. kumpulan mereka ni lah yang ada di Malaysia ni dan kita menilai bahan-bahan bukti -bahan tersebut ha, eh. jadi pertama sekali apakah sifat golongan wahabi ataupun salati jihadi ataupun wahabi wahabi irhabi ni pertama sekali sikap mereka radikal bermula dengan fahaman suka membedaahkan benda yang khilafiyah ha. bedaah tabdik jadi kalau kita, saya, saya kita pergi berjumpa dengan tahanan-tahanan tahanan-tahanan uh, di penjara Papah dan sebagainya antara soalan yang mereka selalu tanya bid'ah Bahkan bila saya bertemu dengan satu orang yang sangat-sangat lama dalam tahanan namanya Cik Din. Bila saya nak memberi apa muzakarah dengan beliau, saya tak panggil kaunseling eh. Kalau saya guna kaunseling dia dikasihkan nanti ada orang marah. Ada orang kaunseling marah saya tak saya pun tak, tak nak gunalah lah kan. Kita panggil muzakarah dia radikalisasi. Ha, kita masuk dalam bilik tu, kita jumpa Encik Din. Polis kata, Ustaz, Encik Din 8 tahun dah dalam penjara. Dia kata, biar dia matilah kat munting Dia tanya-tanya ustaz-ustaz pun. Ustaz-ustaz tak jawab. Ha, dia pernah buat latihan kecederaan di Ruti Ram Johor dan sebagainya. So saya baca, okay, dengar-dengar dia -dengar, ni dengar latar belakang ni. Okay, pun saya pun masuk. Saya kata, Encik Din, uh, kita mulakan sesi kita dengan baca umur kitab. Al-Fatihah. Ha, saya pun baca Al-Fatihah tapi Encik Din, dia tak baca Al-Fatihah, dia bersiul. Woo -hoo, woo -hoo. <laughs> Punyalah tak nak baca Al-Fatihah. Dan polis kata, ala Encik Din tadi selamba je isap rokok Ustaz suruh baca tak nak baca Saya kata Encik Din kenapa Encik Din tak nak baca. Tapi saya, masa tu saya dah nampak dah Ni mesti ada masalah wahabi ni ha, eh? Suka bidah akan benda yang tak bidah saya kata Encik Din kenapa Encik Din tak nak baca Fatihah? Bidah ha, Masa tu saya pun terus ni Itulah bab dia saya tak nincang malam ni Tapi maknanya uh, Mereka ni memang ada sifat suka membidahkan orang Benda-benda tak bidah, mereka bidahkan. Bahkan saya masih ingat antara uh, bila waktu saya pergi ke penjara tapah bertemu dengan sahabat Tahanan Sosma. Saya kata, okey, sila tanya soalan. Ustaz, apa hukum baca doa awal tahun, akhir tahun? <laughs> mereka memang membidahkan doa awal tahun, akhir tahun. Elah, pemikiran fikir awal Ya? Mudah je. Ha. Jadi, kita pun, oh, kita soalan-soalan yang memang kita dah gaji lama. Nah, tak apalah, kita boleh jawab. Tapi maknanya, mereka bermula sifat ekstremis itu adalah pada kefahaman bid'ah ah yang salah. Sebab tu saya saya karang buku antara buku yang pertama saya karang adalah tajuk berkenaan bid'ah. Ah. Okay. Sebab apa? Sebab golongan ini golongan yang salah faham bid'ah. Ah. Kemudian bila dah mereka mudah bid'ahkan orang, barulah mereka mudah mengkafirkan orang, takfir. Okay. Kemudian setelah mengkafirkan orang, sebab kalau nak suruh terus mengkafirkan orang, mungkin payah tapi apabila dia ajar, akan orang terlebih dahulu, kemudian baru tuduh orang yang kafir. Aa, dan prinsip kafir ni memang mereka ada banyak menggunakan konsep-konsep tawhid mereka. Aa, ini sebab tu kalau kita nak faham golongan ni, kita kena faham konsep tawhid mereka. Aa, dan tawhid mereka, kufur mereka, syirik mereka, kena faham tu. Itu memang wahabi lah, wahabi piyawal. Cuma nanti kita akan tengok dia mereka ada tahiyyat kimia sikit. Okey, kemudian barulah mereka pergi ke peringkat salafi jihadi iaitu istihlal. Istihalal ni iaitu menghalalkan pembunuhan, menghalalkan darah dan harta umat Islam yang berbeza dengan mereka. Ha, kemudian walak dan barak ni memberi ketaatan kepada kumpulan mereka. Kemudian mereka barulah pergi jihad dan istishad. Ha, kemudian mereka pun berbangga-bangga Oh, uh, beratur untuk beri nama jihad, beratur untuk amal yang istishadiah. Bangga tengok dalam video-video mereka tu. Ha, eh. Jadi Inilah salafi ilmi dan salafi jihadi. Okey, baik. Jadi, sebenar-benarnya dia punya titik ekstremism dia tu adalah pada takfir. Okay, next. Ini pun cerita panjang juga ni. Ini, tahrik 3 ni nak cerita panjang. Sebab, so, maaf saya sebutlah, ada sebagian ustaz mereka tak benar-benar faham tahrik 3 wahabi ni. So. Mereka tak benar-benar memahami Uh, sejarah kenapa tauhid ini dicipta eh, dan bagaimana ia digunakan untuk membawa kekafiran. Um, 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 ke saya, uh, next dulu saya nak pergi slide satu lagi dulu. Dua lagi. Satu. Lagi. Lagi. Haa ni dia. Ha, okay. Jadi ni kisah yang cukup panjang lah kau nak cerita. Eh. Jadi Wahabi ni mereka membawa satu naratif bahawa sebenarnya sebenar umat Islam juga telah kembali ke kekufuran, kesyirikan. Sebab tu kalau kita baca dalam sejarah mereka, mereka pergi menyerang Mekah, menyerang Madinah, mereka membuat uh, kenyataan bahawa umat Islam di Mekah dan Madinah dulu telah jatuh kafir dan uh, sekitar, bukan Madinah dan Madinah selain daripada mereka semua telah jatuh kafir. Uh, mereka kata Nabi Ibrahim AS mendatangkan tauhid dan kalau kita tengok Kemudian 2500 tahun sebelum datangnya Rasulullah datang Amr bin Luhai Amr bin Luhai ni dia pergi ke Syam nampak berhala-berhala lalu dia bawa balik ke tanah Arab dan dia sebarkan ketika musim haji akhirnya tersebarlah penyembahan berhala di tanah Arab. Wahabi membawa naratif yang sama. Next er, tekan tu dia akan keluar dia punya. Jadi Muhammad bin Abdul Wahab juga membawa dakwaan yang sama mereka kata syirik bahkan mereka kata dia kata guru-guru beliau tak ada yang kenal makna tauhid bahkan tak kenal makna la ilaha illallah bahkan uh, apa kita panggil uh, hampir berapa ratus tahun tak dikenali uh, makna tauhid yang sebenar uh, kemudian uh, dengan dakwaan ini mereka mula mengatakan bahawa umat Islam itu telah kembali syirik sebab tu mereka menghalalkan diri mereka untuk memerangi dan membunuh umat Islam hatta di tanah haram di tanah-tanah haram mereka seorang pair terlalu kurang seorang tiga kali kebangkitan bukan purang, uh, bukan uh, kebangkitan yang yang kali ketiga ni yang kali ketiga ni yang dapat kekal sampai pada hari ni tapi kalau kita baca kisah mereka dia kebangkitan peringkat pertama tergendala musim haji orang buat haji kena bunuh hampir 40000 orang uh, beberapa tahun musim haji tergendala khilafah uh, usmani datang serang balik menampas balik mereka bertebaran itu kata cerita banyaklah tapi maknanya saya nak beritahu pada para pelajar sekalian Mereka membawa naratif kononnya umat Islam di Mekah dan Madinah telah kembali kepada syirik nah, Sebab tu mereka membenarkan bahkan mereka mengatakan bahawa Tauhid golongan musyrikin Mekah pada zaman Rasulullah lebih mengenali Tauhid daripada golongan umat Islam yang ada pada zaman mereka dan kalau kita baca sejarah-sejarah mereka, mereka mengatakan Uh, mereka ni muslimin dan golongan yang mereka berpurakan tu musyrikin. Nah ni tak, tak, tak lah nak cerita bermana malam ni. Okay, eh uh, bukan nak kita kembali balik kepada pembahagian 4 tadi empat ha, tadi. eh. Jadi itu yang kita kata bila bila kita nak faham konsep takfir golongan ini, kita kena faham konsep tauhid mereka terlebih dahulu. So mereka membahagikan tauhid kepada tiga dan setiap kalau kamu tidak ada salah satu daripada tauhid ini, maka kamu kafir. Okey. Dan golongan-golongan JI, -golongan mereka tambah lagi tauhid akimiyah. Akimiyah Ta ni memang sangat mirip kepada golongan Khawarij Haruriah zaman-zaman Senali. Ha, mereka tambah lagi tauhid akimiyah. Siapa yang tak melaksanakan hukum Islam, maka tak bertauhid. Ha, jadi, uh, bagi mereka, dengan men menjadikan tauhid uh, ni beberapa cabang, maka mereka... Me, uh, dengan mudah menafikan orang lain mempunyai tauhid. Dan bila mereka menafikan orang lain tidak mempunyai tauhid, dengan itu mereka mula membenarkan untuk mengkafirkan. Ha, sebab tu tauhid tiga ni tauhid takfiri. Tapi saya tak nak orang banyak-banyak malam ni sebab memang tak sempat. Ha, eh, memang tak sempat. Uh, uh, jadi kita kita ringkaskan. Okay next. Pergi pada tuan. Ha, tengok ni. Jadi bila mereka mereka mengatakan orang kafir itu ada tauhid rububiyah, jadi mereka kata orang-orang kafir masih lagi bertauhid bahkan mereka kata musyrikin dan Rasulullah lagi kena tauhid iaitu tauhid rububiyah. Kemudian bila mereka guna konsep tauhid uluhiyah, mereka mengkafirkan -meng golongan umat Islam yang bertawasul, bertabaruk, beristighasah. Maka mereka kata golongan umat Islam yang bertawasul, bertabaruk, ni tak bertauhid. Kemudian tauhid asma asifat. sifat, kalau kamu tak beriktikad macam mana untuk mereka iktikad pada ketuhanan mereka, mereka kata kita kafir. Ha, contohnya kalau kamu tak beritikad Tuhan duduk ataupun Tuhan berada bertempat di atas arash maka bagi bagi mereka kita ni kafir ha, eh? boleh boleh tengok bukti yang begitu banyak lah ha, eh? bagi mereka kalau Tuhan tak bertempat tu tak wujud jadi bila kita kata Tuhan wujud tanpa berhajat pada tempat oh itu Tuhan yang tak wujud kita kata Tuhan yang tak ada atas bawah kiri kanan depan belakang ni Tuhan yang tak wujud dia panggil Andaman. dia kata kamu ni asyairah maturidiyah menyembah sesuatu yang tak wujud kapih <laughs> macam-macam lagi lah nak cerita bab ni panjang ni kes-kes yang panjang jadi dengan menggunakan konsep tauhid mereka ni mereka dapat menafikan orang lain mempunyai tauhid kemudian kalau kata tauhid kimia siapa yang tak melaksanakan Islam tapi jadi dengan mempunyai cabang-cabang tauhid yang berbagai ni mereka menggunakan kaedah tauhid yang mereka ada untuk mengkafirkan orang lain sebab tu yang ramai maaf saya sebut dekat bab ini ramai yang tak faham. sampai ada yang kata tak ada masalah pun dengan tauhid tiga sampai tak ada masalah dengan tauhid tiga. eh uh, umat kita ada konsep rububiyah, uluhiyah, asma sifat semua ada. Eh hakimiyah kita semua ada tapi bukan macam cara yang mereka faham tidak. Hmm, ini bab lainlah eh. saya tak tak, tak sentuh takut agak panjang. Okay, next. Ha, tengok contoh dia bawa saya bawa dia berkitab mereka sendiri dua urusannya fil ajibah najdiah ini memang antara kitab utama golongan-golongan wahabi ha, eh dan saya keluarkan daripada uh, kenyataan mereka ni tentang kenapa mereka menghalalkan diri mereka membunuh umat umat Islam di Mekah Madinah dan sebagainya menjelang Mekah Madinah asal sekitarnya kerana yang saya sebut elemen lima tadi tu tabnet takfir istilah walak dan barak jihad dan kita okey kita baca eh? alhamdulillahi alamin Nashhadu wa nahnu ulama Makkah. Kami bersaksi dan kami ini ulama-ulama Mekah. Kononnya yang tulis ni ulama Mekah lah. Jadi mereka setelah mereka menawan Mekah, jadi mereka nak kata bahawa kami tawan Mekah ni, kami serang Mekah ni kerana Mekah telah berada dalam kesyirikan. Ha, nah, jadi mereka paksalah mereka, orang yang mereka panggil ulama Mekah ni supaya buat kenyataan bahawa mereka menyerang ni kerana nak mem, mem, menegakkan tauhid. Ha, nah, cuba tengok. Sebab mereka tak dapat nak, tak dapat nak menafikan bahawa mereka memang membunuh dan menyerang dan merampas bahkan memperhambulkan umat Islam. Itu disebut dalam kitab mereka sendiri. Sekarang ni mereka buat kenyataan kononnya mereka nak menjustifikasikan apa yang mereka buat ni adalah kerana orang-orang dulu semua kata. Ha, baca lah. Ya, saya baca ni. Nashhadu wa nahnu ulama Makkah. Kami bersaksi dan kami ni para ulama Makkah. Al-wadi'una yang meletakkan kami punya tanda tangan ni cop-cop kami ni. Wa mana fi hadha raqim. Yang meletakkan cop-cop kami dan tantangan kami pada surat ini. Anna hadha din. tengok Mereka namakan agama yang mereka, fahaman. Mereka anggap apa yang mereka bawa tu agama. Bukan Bukannya fahaman dalam agama Islam ke mazhab dalam agama Islam ke tak. Mereka kata itu agama. Kamu tak ambil ini memang kamu tak beragama Dengan agama yang betul. Alladhi qawma bihi syaykh Muhammad ibn Abdul Wahab. Yang ditegakkan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala Wada'a ilahi imam muslimin Sa'ud bin Abdul Aziz ini Sa'ud bin Abdul Aziz ini yang yang apa yang pemerintah yang datang selepas yang ketika ada surat ini ditulis ya. yang dan dan yang yang diseru kepadanya oleh imam muslimin mereka panggil imam muslimin dan okay, Sa'ud bin Abdul Aziz Ibnu Abdul Aziz min tauhidillah wa nafi syirki okey alladhi zakarahu fi hadzal kitab daripada mentauhidkan Allah dan menafikan syirik yang disebut dalam kitab ini annahu huwal haqqul ladzi la syakka fihi wa bahawa kebenaran agama yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahab ini dan juga pemerintah Saudi ini eh, Saudi ini okey maka ini adalah kebenaran hak bukan pemikiran ni eh? bukan mazhab bukan tafsiran satu satu bentuk pemikiran bukan ini kebenaran you tak kalau you tak sima, you batil you orang yang kita panggil hak lawannya batil sawab so lawannya kotor wa anna ma waqa'a fi makkata wal madinata wal madinati ya sabiqan dan apa yang berlaku di Mekah dan Madinah terdahulu ha, sebab mereka nak kata mereka serang Madinah Mekah ni mereka serang dengan kononnya justifikasi nak menegakkan tauhid wa <tik> misra syami dan Mesir dan Syam wa dan selain daripada uh, Mesir dan Syam minal biladi ilal an di negara-negara Islam eh ilal an sehingga hari ini sehingga surat ini ditulis min anwa' syirk daripada bentuk-bentuk syirik al madhkurati fi hadzal kitab yang disebut disebut dalam kitab ini annahu apa dia al kufrul mubihul liddami wal mali wal mujibi uh, wal mujibu eh annahu al kufru al mubihul liddami wal mali wal mujibu lil khuludi fi ia adalah kekufuran yang menghalalkan darah dan harta dan mewajibkan kekal dalam api neraka. Ha, jadi dia kata kami serang Mekah, Madinah, Taif, Asta apa-apa semua ni, kami serang ni kenapa? Kerana mereka dulu berada dalam kesyirikan yang menghalalkan kekufuran, kesyirikan yang menghalalkan darah dan harta mereka dan yang menyebabkan mereka akan kekal dalam api neraka. Ha, macam tu sekali yang mereka tuduh umat Islam. Padahal Mekah Madinah tu dengan penuh dengan ulama empat mazhab penuh dengan tutup apa uh, kita, kita panggil tutuk, tutuk guru kita ulama ulama kita macam mana boleh kata uh, mereka semua terjebak dalam kekufuran yang menghalakan darah dan harta eh kemudian waman lam yadkhul fi hadhad siapa yang tak masuk dalam agama ini ha tak masuk tak ikut Muhammad bin Wahab ni waya manubihi dan tak beramal dengannya wayu ahlahu dan tidak memberi walak kepada pemimpinnya wayu adi a'dahu dan tidak memusuhi musuh-musuhnya fahwa indan kafirun billah maka dia di sisi kami kafir dengan Allah. Siapa yang tak ikut ajaran Muhammad Abdul wahhab ni memang jelas. Mereka sendiri sebut kafir. Waliyahu min akhir dan kafir dengan Allah dah hari akhir. wajibun ala imam muslimina wal muslimina. Wajib ke atas pemerintah Islam dan muslimin jihaduhu wa qitaluhu. Iaitu berjihad dengan qital. Membunuh lah. Hatta yatuba ilallahi mimma huwa alaih. Ai wa ya'malu bi dini sehinggalah orang tu bertaubat dan kemudian beramal dengan ajaran yang dibawa oleh Muhammad bin Abdullah. Ini disebut oleh dalam kitab mereka muktamad mereka ni kitab Darussaniah ni. Dan kemudian saya tunjukkan elemen-elemen tabdi mereka kata syirik, takfir, istihlal, wala dan bara. Dan itu yang saya sebut pemikiran ini masih lagi menjalar dalam sebahagian masyarakat dan masih lagi ada. Itu yang kita boleh tengok golongan ni mudah menuduh syirik. Sebab konsep tauhid yang mereka bawa tu bermasalah. Jadi sebab tu saya pesanlah pada para pelajar di sini. Kalau tak benar-benar faham pasal wahabi, jangan cakaplah. Itulah. Kalau tak benar-benar faham, jangan ulas. So saya ialah, jangan ulas dalam bentuk yang sehingga kan nampak mereka ni betul benar. Wa'ayyazubillah. Tak pasal-pasal mendukung perkara yang batil. Jangan. eh? kena baca kitab-kitab mereka bahkan Alhamdulillah pada zaman sekarang ni oleh kerana kitab-kitab mereka pun available dalam internet dan sebagainya kita boleh baca dan kaji mereka lebih lagi mereka tak dapat nak sembunyikan dulu ya mungkin ramai ulama tak tahu tentang apa yang ada dalam kitab-kitab mereka sekarang ni kitab mereka bersepah ya, nak kata Tuhan duduk pun ada, nak kata Tuhan begini pun ada <laughs> yang terbaru yang mereka keluarkan beriman dengan tangan Allah tu kan dekat Selangor diharamkan Ha, mula -mula, lepas tu Tuhan bersuara, Tuhan uh, berhuruf dan sebagainya. Macam-macam lagi lah. Ha, eh? Baik, next. Ha, ni next lagi. Ha, ni saya buktikan. Saat ni saya sendiri yang ambil. Saya waktu saya mengkaji ketika ISIS dengan naik tu kemudian bila saya dapat tahu bahawa uh, ISIS menerbitkan buku-buku buku-buku Muhammad bin Abdul Wahab maka saya sendiri cari akaun Twitter nama Abu Sa'id Al-Utaibi ni yang memang gambar-gambar dia semayang di belakang Abu Bakar Al-Baghdadi dan sebagainya saya tengok ah ni saya masukkan. Ini memang saya kumpulkan sendiri. Mereka bangga. Mereka men, uh, ISIS menerbitkan kitab Tauhid yang diterbit oleh yang ditulis oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Ini sejelas-jelas bukti. Saya pun tak tahulah macam mana nak jelas lagi bukti. Ha next. Bukan saja kitab Tauhid bahkan juga mereka menerbitkan. Ha ni pun kami buat kajian memang panjang lah bab ni berkenaan dengan dengan apa dengan ni next kita baca aa, enggak, ni kitab kasyf syubhat jadi kitab utama Muhammad bin Abdul Wahab ni dua-duanya diterbitkan oleh golongan ISIS kita buat tauhid Muhammad bin Wahab, kita buat kafsi Muhammad bin Wahab, bahkan dia ada usul salah satu ulama arba'ah lebat tauhid Islam. Itu semua petikan-petikan. Ha, tapi maknanya yang utama kita buat tauhid dan kafsi syubhat Dua-dua ada diterbitkan di sini. Oleh ISIS sendiri. Alright, next. Ini daripada majalah An-Naba. an, -Nabak. an -Nabak terbitan ISIS. Uh, Ni Cuba tengok. Yang lain kasih Apa mereka kata? Orang musyrikin itu bertahir rupiah. Bayanul adillati. al-fasul thani. Bayanul adillati ala anna al-musyrikin al-ladhina qatalahum Rasulullah SAW muqiruna bitawhidi rupiah. Walam yukhrijhum. Dhalika minasyirki fila ibadah. Ha, ni, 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 panjang sikit lah cerita macam mana mereka bahagikan ada tawhid rupiah, ada tawhid uluhiyah. Tawhid uluhiyah ni tawhid ibadah. Bagi mereka golongan musyrikin ni ni lebih apa, lebih apa, Bagi kita panggil bertawhid rupiah. Tengok dekat Fasul Salis bawah tu. Bayan anna tauhid al-ibadati huwa makna la ilaha illallah wa anna al-kuffara ha. mereka tahu ibadah tu lah makna la ilaha illallah. Jadi kalau kamu tak faham makna ibadah yang ada dalam la ilaha illallah, kamu tak faham lagi makna la ilaha illallah. Ha. Sebab tu yang Muhammad bin Abdullah kata tak ramai oh, sebelum ni guru-guru dia pun tak faham makna la ilaha illallah. Sebab apa? Tak bawa konsep-konsep tauhid uluhiyah ni. <laughs> ha. Dan dia kata apa? Muhammad bin Abdullah kata wa anna al-kuffara fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam dan sesungguhnya orang-orang kafir di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam kanu mereka itu aqrafa bi ma'naha mereka lebih faham makna la ilaha illallah min ba'di man yad'il islam fi zamanina daripada sebahagian orang-orang yang mendakwa Islam pada zaman kami Anahi. kita tahu mama ada wahab tak pernah keluar daripada jazirah arab duduk berperang dengan orang-orang Islam yang mereka kafirkan tak pernah kata pergi India ke ataupun pergi China ke pergi mana-mana Soviet ke pergi tak pernah dia hanya dok main dekat jazirah Arab tu je. Tapi dia kata apa? Orang kafir zaman Rasulullah tu lebih kenal makna la ilaha illallah daripada orang sebahagian orang Islam yang ada pada zaman kita ni dia kata. Tu dah kita kasih kepuhat. -kasi. Jadi dengan menggunakan konsep tauhid mereka ni mereka menafikan tauhid orang lain. Nah, jadi macam mana sebab tu <laughs> uh, apa kita panggil ini panjang je lah, macam mana? Kenapa British membantu golongan ini Sebab mereka memang nampak membawa konsep pemberontakan. Okay, next. Ha, ni dia juga daripada kitab Kasyfut Syubahat juga kan. Eh? Ha, tengok ni. Dia mereka menerangkan bahawa Isbatu al-fasul hadil asyar, asyar, Isbatu anna syirkal awalin akhafu min syirki ahli zamanina. Menetapkan bahawa syirik awalin itu syirik zaman Rasulullah lebih ringan daripada syirik ahli zaman kita. Kalau ahli zaman Rasulullah dia kata uh, waktu susah tak syirik, waktu senang dia syirik. Tapi dia kata, musyrikin zaman kita ni senang ke susah syirik bertawasul. bertawasul ke syirik wasah, mereka musyirik kan. Jadi sebenarnya tu, panjang ni saya nak tak tempat lah. Tapi gini saya kata gini. Sebab tu sebagai ulama kata, kenapa Muhammad dua hak ni perasan diri dia macam Nabi. Pertama sebab dia mendakwa dia membawa tauhid. Kemudian cuba kita tengok. Bila dia dakwa bahawa Rasulullah punya syirik Rasulullah yang diperang, uh, syirik yang diperangi oleh Rasulullah tu lebih ringan daripada syirik yang diperangi oleh dia, mana lebih hebat? Uh, mana lebih hebat? Dia kata syirik yang Rasulullah perangi tu akhaf, ringan. Syirik yang mereka perangi lagi berat. Uh, antara kalau syirik yang Rasulullah perangi ringan, syirik yang mereka perangi ni berat, siapa lagi hebat? Eh, jadi saya saya tak ceritalah sejarah-sejarah dia macam mana mereka terburu hijrah uh, kemudian mereka buat bentuk al-jayshul uh, ikhwan kemudian mereka pergi perang siap perang dia mereka menamakan waswah lepas tu mereka namakan mereka muslimin lepas tu atrafasan uh, namakan orang nimah uh, mereka buat macam sebiji macam rasulullah dengan musyrikin kerana mereka membuat terhadap umat Islam seperti mana mereka kononnya orang mereka ni orang Islam dan orang lain tu orang musyrikin itu memang jelas disebut dalam kitab-kitab sejarah mereka sendiri next okay, baik lagi ni tak tak, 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 tak panjang sangat, sebab saya nak juga bagi peluang untuk soalan, kalau saya berhenti, cuba saya cuba berhenti lah uh, 10-20 eh, boleh eh uh, uh, ni uh, saya cuba berhenti 10-20 walaupun panjang lagi, tapi tak apalah uh, sekarang yang sempat, kalau ada apa soalan, kita boleh buka insyaAllah, eh, boleh tanya tak ada masalah, baik next, next nah ni, nah ni isu-isu yang kita kata bukan mudah nak bincang dengan golongan-golongan ekstremism. Mereka ni ibarat orang yang telah tercemar pemikirannya. Mereka ni bukan orang jahil. Sebab tu kita bila kita bincang bab ini, golongan-golongan kawarij -golongan moden ni bukanlah orang yang kita panggil jahil semata-mata jahil maksudnya tak, tak ada kefahaman agama langsung macam lima siat. Mereka ni ada kefahaman yang salah tentang agama. Ha, nah, tu konsep-konsep ni semua salah konsep bid'ah ke tauhid tiga ke konsep nifak ke tawud ke walak barak nawakilul islam jihad kita ni semua konsep-konsep yang perlu kita berdebat dengan mereka dalam kalau dalam kalau dalam penjara senang tapi kalau dalam media sosial dalam penjara mereka depan kita jadi bila polis kata ustaz dia ni kata ada jihad kat Syria kita kata tidak ada jihad di syar, kita pun bincang, bincang dia kata ustaz suami dia mati syahid, saya kata suami tak mati syahid so, kita bincang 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 sehinggalah dia akhirnya akui baik okay. right, next okay. uh, jadi ni yang kita nak kata khawarij sebab tajuk kita khawarij kan uh, kalau khawarij awal zaman, mereka ada haruriya, azari, khawarik muhakiman dan sebagainya kemudian kita ada khawarij akhir zaman dan bahkan macam saya sebut kemuncaknya adalah Wahabi. Eh, Wahabi rentetan ideologinya sama je berlaku pada kaedah dan seterusnya. Inilah cakap Qaib. Eh, sama je. Okay, next. Aa, ini penting. Saya nak bedakan khawarij awal zaman dan khawarij akhir zaman. Kalau kita tengok khawarij awal zaman, mereka mengkafirkan dua golongan. Satu yang tak menghukum dan hukum Allah. Satu lagi yang meng mereka mengkafirkan para pelaku dosa besar. Aa, ini khawarij akhir zaman, awal zaman. Bahkan kalau kita baca dalam sebahagian kitab, dia kata apa? Khawarij awal zaman ni, dia kata, sebahagian mereka telah tertulis mereka pernah bersama-sama dengan para sahabat memerangi golongan uh, Parsi. Maksudnya mereka pernah berperang dengan orang bukan Islam. Sedangkan hadis golongan uh, Khawarij akhir zaman, Rasulullah kata, yak Ya tuluna Islam wa ya da'una la'usan. Mereka membunuh Islam semata-mata. Eh. Okay. Khawarij akhir zaman, mereka mengkafirkan mereka yang tak mengukum dengan Allah. Itu betul. Maksudnya mereka mengkafirkan perkara yang sama juga. Yang kedua, mereka mengkafirkan umat Islam kerana perkara-perkara khilafiyah. Bahkan perkara-perkara khilafiyah itu perkara-perkara sunat. Bahkan sebahagiannya perkara yang disepakati ulama' madhab muqtabar seperti tawasul. Uh, eh? Uh, bahkan uh, berapa banyak amalan-amalan yang disepakati oleh madhab muqtabar tetapi ditulis sebagai uh, bid'ah. Jadi kalau dulu orang Khawarij awal zaman mengkafirkan pelaku dosa besar <gifkan> bukan orang yang yang mereka tak mengkafirkan orang yang tak membidahkan golongan yang sebut Allah Allah. Bahkan kalau kita tengok sebahagian mereka mensyirikkan orang yang berzikir Allah Allah dengan berzikir dengan lafaz-lafaz yang pujian-pujian uh, yang indah. Ulang khawarij zaman dulu tak? Khawarij zaman dulu mereka kafirkan orang yang buat maksiat. Ha, tapi oleh kerana khawarij akhir zaman telah mendatangkan konsep tauhid yang sangat pelik dan janggal, mereka telah mengkafirkan hatta dalam perkara-perkara khilafiyah. Bahkan kalau kita buka tengok dalam kitab kita ulama, antara adab bertawasul, antara adab berdoa yang dianjurkan adalah bertawasul dengan orang-orang soleh dan para nabi. Tapi mereka mengkafirkan. Ini, ini antara bezanya antara khawarij awal zaman dan khawarij akhir zaman. Baik. Next. Ha, eh. Jadi, saya uh, cuba ringkaskan. Eh. Saya tak pergi pada deklarasi ni. Next, next. Tak pergi kepada peranan tuan-tuan mendepani golongan ni. Next, next. Next. Okay, manhaj direct. Manhaj direct. Sorry. Ha, pergi kat manhaj direct. Ha, eh, next. Um, sebelum, sebelum, sebelum. Slides nombor. Sekejap. Slides nombor. Ah, ni dia. Ah, ni dia. Jadi pengalaman saya bila saya menderadikalisasi ataupun berdepan dengan golongan-golongan ini dia panjanglah juga kisah dia kan. Saya bila saya pergi bagi talk dekat Jabatan Agama, saya selalu kata pesan dulu lah. Eh. Kata tolonglah buat satu jabatan untuk counter narrative iaitu mana-mana isu yang dibangkitkan oleh golongan ekstremism. Jawab cepat-cepat, jangan biar masyarakat ter, ter, ter terfitnah dengan pemikiran-pemikiran mereka. Eh, sebab kita di, di maaf saya sebut tidak ada jabatan agama yang mempunyai kepakaran dalam bidang ini sebab itulah polis tak merujuk kepada mana-mana jabatan agama setakat ni polis merujuk kepada individu-individu yang ada kepakaran ini bukan kepada jabatan agama sebab kita ada bahagian muamalat ada bahagian halal ada tapi bahagian counter terrorism ataupun bahagian uh, extremism account, apa menangani fahaman-fahaman extremism ni tak ada Right. Ha, adalah saya pernah cakap satu pada satu orang yang bekerja di Jabatan Jawi dulu dia, dia pernah buat buat unit counter, counter narrative. Sebab ini Datuk Ayub yang pesan kepada saya, Ustaz tolonglah bagi tahu kepada Jabatan Agama buat unit counter narrative. Isu-isu yang dibangkitkan oleh golongan ekstremism jawab dengan cepat. Ha, eh. Jadi sebenarnya untuk kita mendepani golongan ini, inilah dia. Kita kena jelas akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Lengkap kita kena tengok akidah fiqah tasawuf. Eh dan uh, pengalaman saya ada saya jumpa apa dua orang kembar yang pasang bom di jabatan apa jabatan uh, sungai Kelang tapi tak ngetuk sebab bom tu tak kering molek jadi bila saya bacakan latar belakang mereka saya teng tengok saya pun jumpa mereka dan bila saya uh, berbincang dengan mereka mereka nampak lembut je saya pun kata eh peliklah saya kata kamu ni kena tangkap tapi lembut je orang lain nampak ekstrim juga kamu ni nampak lembut dia kata ustaz kami adik-adik kembar ni memang belajar cemerlang dulu di ITM eh. Terpengaruh dengan Dr. Zahari dan sebagainya jadi mereka uh, waktu tu kat mereka banyak baca buku-buku Imam Ghazali uh, eh. jadi mereka kata bila mereka baca mereka rasa mereka ni dah banyak buat kesalahan jadi kata kami ni jahil saat kami ni nampak subhanallah tu so, saya nampak uh, tasawuf mempunyai peranan yang sangat besar dalam perut. Sebab tu bila saya nampak kesan tasawuf ni, maka bila saya buat sesi deradikisasi, biasanya saya menggunakan dengan hadis zikir dan kita ajak berzikir bersawat, kemudian kita bawa ustaz berbincangan. Faham eh? Kemudian kita kena terangkan pentingnya apa kita mengikut para ulama, kita manhaj wasatiyah rahmat, tak mudah mengkafirkan umat Islam, memberi ketaatan kepada pemimpin yang sah dan tidak mengangkat senjata, tidak memberontak dan sebagainya. Kemudian next, ha, ni yang saya nak tekankan kepada pelajar-pelajar akidah hakikatnya bila kita berdepan dengan golongan ini kita nak memulihkan kefahaman agama mereka sebab mereka ni ahli-ahli bidah ahli, -ahli bidah ah. bida ah khawarij mujassimah terutamanya nah tauhid asma sifat mereka tu memang tauhid tajsim nah terang-teranglah macam tuhan oh, manusia, oh tuhan ni sifat-sifat mereka sifat-sifat dah macam saya ada slide lain lah tapi bukan kat sinilah nak terangkan tentang tauhid tauhid mereka ni memang bermasalah Hakikatnya bila kita berdepan dengan mereka ni Kita nak kembalikan mereka kepada fahaman ahli sunnah yang sebenar Iaitu kalau dalam bidang akidah Asyairah dan matulid dia Inilah ruang yang perlu diisi dan dimainkan oleh para agamawan di Malaysia Seperti tuan-tuan yang ada pada hari ini ha, eh? InsyaAllah tuan-tuan ni akan jadi lepasan usuludin. Ha, kalau lep, golongan -gul -gul bukan usuludin tak faham saya tak apa tak kisah sangat tapi kalau ada golongan usuludin jadi wahabi pelik lah. <laughs> memang pelik. Maknanya apalah yang dia belajar agaknya sampai jadi wahabi tu kan. Sebab tu kita tengok ulama'-ulama' yang latar belakang Usuluddin. Memang kalau ahli uh, ulama' azhar ke memang tegas dengan wahabi sebab ni masalah Usuluddin. Ha, eh? ha, itu ada juga isu-isu fiqah ada, isu tasawuf ada. Tapi yang lebih penting ni us, isu Usuluddin dan sangat sesuai uh, tajuk ini dikemukakan kepada para mahasiswa Usuluddin. Ha, sebab tu saya cadangkan dekat Yusim tajuk apa pemulihan akidah. Alhamdulillah Yusim dah ada. Mereka dah perkenalkan tajuk akidah dan pemulihan. Sebab jangan kita dulu kita belajar akidah ni kita banyak belajar pemikiran ni, pemikiran ni kan ideologi ni, tayarot ni apa semua. Kita hanya banyak belajar tentang pemikiran. Tapi kita tak belajar banyak tentang pemulihan. Kita tak belajar tentang counter narrative. Kita tak belajar tentang narrative. Jadi bagi saya, Uh, di dunia dalam dunia yang yang serba canggih ni kan terutamanya dunia media sosial antara perkara yang sangat penting difikirkan adalah naratif uh, counter naratif naratif ahli sunnah jamaah bagaimana nak counter naratif golongan liberal ke extremism ke golongan syiah ke eh? macam mana kita kita nak menghadapi perkara ni inilah ruang yang perlu diisi oleh para agamawan polis beritahu dah kami ustaz kami tak boleh ambil tindakan kalau perkara tersebut tak melepasi parameter keselamatan okay next okay baik alhamdulillah sebahagian ulama telah bangkit dan antara ulama yang paling terkemuka adalah ulama azhar tak lain tak bukanlah tim-tim syiah al-jumaah uh, beliau telah membuat rakaman 190 rakaman di YouTube mencari uh, uh, Tiga tahun perbincangan mereka ni uh, dan mengangkumi 159 topik termasuk juga isu-isu liberal tapi kebanyakan isu extremism dan akhirnya mereka mengeluarkan satu ensiklopedia alhamdulillah saya dah beli next uh, eh. Ah, nasi dah beli. Ah, ini uh, di lima ah, jilid. eh. Memang uh, Alhamdulillah kita kata ulama-ulama Azhar ni kehadapan. <laughs> dia lah yang sebut pertama. Akhirnya dia dah pemikiran-pemikiran Khawarij ni mereka dah jawab dalam encyclopedia Dan banyak lagi kitab-kitab yang lain. Bukan dia saja. Tapi maknanya mereka telah mendepani asr, Khawarij al-As. Iaitu Khawarij-Khawarij modern. Ah, eh. Dan mereka telah membuat uh, yalah, uh, tu yang saya kata apa kita panggil Peranan ulama Azhar bab ni ke depan lah memang kita kena akui lah ya. uh, Mereka lah rujukan yang terbaik eh, Dalam menangani isu ni, then next Antara ulama yang bangkit juga adalah Syekh uh, Muhammad Ya'aqobi uh, Beliau memang uh, sikap anti pada Bashar asad Tetapi beliau tak menyokong uh, ISIS dan sebagainya, beliau jelas okay, Kemudian next juga di antara orang yang terawal menulis dalam bab ini, ini uh, kesan awal lah, ini tak 2006. ketika apa, Usama bin Laden mengeluarkan fatwa, bukan fatwa lah, dia tak layak mengeluarkan fatwa pun kan. Usama bin Laden, saya memang membuat kajian lah kan, kita baca buku-buku golongan ni. Okay, mereka membenarkan apa, dulu bom di Bali, ya bom di Bali. mereka kata gini, kalau tak dapat nak bunuh Amerika, tentera mereka, bunuh rakyat mereka, walaupun mereka datang ke Islam. Sebab tu mereka mengembung pelancong-pelancong di Bali Di Bali, ya. sebab apa bagi mereka Boleh membunuh pelancong-pelancong yang datang ke negara Islam kalau tak dapat nak memerangi Orang-orang tentera-tentera Amerika Syarikat Tentera-tentera negara yang menyerang Islam dan sebagainya Jadi Syekh Dr. Muhammad al Fi Akiti telah menulis satu buku yang sangat baik Mudafi'ul Maghlum birodil muhamil ala qitaliman la yuqatil beliau telah menjawab bahawa tak boleh membunuh sivilian, tak boleh bunuh orang awam. -orang. Bahkan orang-orang bukan muslim yang datang ke negara Islam apabila mereka telah mendapat visa, mereka sebenarnya kafir mustaman. Kafir mustaman ni kafir yang diberi perlindungan. Okey, tak boleh. Uh, menggunakan konsep mereka ni kafir harbi dan sebagainya kononnya datang daripada negara yang menyerang umat Islam. Maka mereka boleh dibunuh sebagaimana yang disebut oleh Osama bin Laden. Tak. Uh, jadi sebab tu ah uh, apa kita panggil apabila counter narrative ni tidak diterangkan Uh, maka bahaya. Ha, nah, ni bahkan tak ramai yang tahu data fifial yang antara orang yang terawal juga. Next. Uh, eh. Next. Ini uh, yang saya kata tadi tu. Uh, uh, kita ni golongan ahli uh, agamawan, golongan orang yang belajar agama, uh, kita berada di bahagian pertama, ideologi. Uh, kita kena kena usaha untuk menalangi, mendepani -men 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 hmm. ideologi ni. Apabila dah sampai ke tahap persenjataan itu memang tugas PDRM dan KDN. Okay, next, next. Ini uh, pun cerita panjang. Saya kata begini, sebab, sebab ada satu golongan Wahabi. Ini dia kata sebenarnya Wahabi bukan faktor ekstremisme. Dia kata sebenarnya yang menyebabkan macam ni ekstremisme ni adalah tekanan daripada uh, negara barat kemudian faktor ekonomi yang miskin dan macam-macam lah. Jadi saya pun kata tahap dia ada dua faktor. Satu faktor luaran, satu faktor dalaman. Faktor dalaman ideologi tu lebih dahsyat. Ha, eh? Dan ini lah. Okay, next, kita tutup dengan yang last kali slide depan ni. Okay. Uh, ha, ni cabaran dan peluang. Okay, so kita ada media sosial yang sangat dahsyat nama sekarang ni. Pemikiran-pemikiran wahabi terus menjalar. Uh, yang kita panggil tak, taqf, tak takfir. Eh? terus menjalar. Bahkan mereka tak segan-segan sekarang ni mengkafir kaum Islam di FB. Uh, tak ada tak ada strategi counter narrative daripada ahli sunnah dan uh, pihak berkuasa agama golongan golongan agama salafi ilmi masih lagi menyebarkan fahaman-fahaman mereka kepakaran counter radicalization sangat kurang di kalangan agamawan kerangka undang-undang pun ada masalah yang baru ni kami buat kajian, kami cadangkan kepada pihak tapi KDN supaya angkatkan perkara bahawa ajaran sesat perlu ditangani secara sistematik iaitu secara uh, penyelarasan dibuat seluruh seluruh Malaysia kerana sebahagian negeri lambat keluar fatwa. Ya, jadi bila sebahagian negeri lambat keluar fatwa, sebahagian uh, ada sesat bebas, kemudian uh, masalah pemulihan. Tak. Negeri kadang-kadang dikeluarkan fatwa sesat sana sesat sini, tapi tak ada buat modul pemulihan. Jadi ini yang saya rasa kena, kena dibantu oleh orang, -orang macam tuan-tuan Okey, kemudian pemerkasaan dan nanti sunnah, peranan agamawan dan kemudian peranan pihak berkuasa agama perlu diperkasakan. Bukan hanya menghukum sesat, Bukan kita hanya keluarkan fatwa ni sesat-sesat Bagus, Itu bagi saya itu dah bagus Tetapi yang lebih penting lagi adalah Melawan me, Melawan naratif Memulihkan golongan yang telah ter, terpengaruh Dengan uh, fahaman begini uh, Dan memperbaiki fahaman Ahli sunnah wal jamaah yang betul Dan bagi saya yang paling lebih tepat lagi adalah Kita menyebarkan ilmu yang betul Kita sebarkan ilmu ahli sunnah wal jamaah yang betul Akidah yang betul, fiqah yang betul Tasawuf yang betul dengan sendirinya ilmu-ilmu yang disebarkan dan diterima ini akan membawa kebaikan kepada orang yang menerimanya insya-Allah insya Ya. Aa, jadi saya takat ini saja dululah. lah. eh. Baik. Terima kasih Ustaz. Uh, Alhamdulillah. Demikianlah tadi ceramah dari Dr. Abdullah Jalil tentang kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarij model. Seterusnya kita beralih pula kepada sesi soalan. Diingatkan kepada mana-mana peserta yang ingin menanyakan soalan bolehlah tulis di ruangan komen FB live dan bagi peserta di web app bolehlah uh, tuliskan soalan anda di ruangan chat. Uh, soalan pertama dari FB dari uh, Rashid Riza yang menanyakan, salam Ustaz adakah perjuangan golongan Khawarij dan golongan Taliban adalah sama? Hmm. Oh, soalan pertama eh. Okey, baik. So, saya nampak soalan yang pertama ni macam lain. Okey, tapi boleh. boleh. Okey, bismillah, alhamdulillah, Allahumma hidayatan lisawab, Allahumma sallallahu alaihi Muhammad. Baik. Taliban uh, ni sejarah dia bermula daripada Mujahidin. Okey, Mujahidin ni asalnya adalah uh, apa kita panggil perjuangan untuk membebaskan Afghanistan daripada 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 uh, Soviet okey kemudian uh, dalam mujahidin ni macam saya kata ada ada Afghanistan ada nama Afghanistan kemudian ada di kalangan mereka yang a uh, ahli sunnah ada yang bukan ahli sunnah iaitu wahabi khususnya tapi apabila setelah berlaku kemenangan maka golongan Taliban yang termasuk orang muda-muda ni yang banyak yang dipengaruhi oleh wahabi a uh, kemudian mereka me, apa apa kita panggil macam menggulingkanlah datang muncul uh, golongan mereka ni tapi ada yang mengatakan bahawa Taliban dah mula cuba menjauhi fahaman Wahabi uh, setelah dilihat apa uh, kita panggil uh, kebanyakan Wahabi ini datang daripada luar Afghanistan pada peringkat awal ni peringkat awal eh tapi uh, tak dapat dinafikan daripada Taliban itulah yang keluarnya Al-Qaeda Dan Al-Qaeda itulah antara yang paling panjang dan paling lama Daripada Al-Qaeda inilah sebenarnya jadi benih kepada semua yang kita sebut tadi Buku Haram, Ansaruddin, JI dan sebagainya itu yang Al-Qaeda lah yang menjadi benih Benih kepada Al-Qaeda, Taliban Dan Taliban ini muncul daripada sebahagian golongan mujahidin Jadi apa yang kita boleh belajar dari sini Mana-mana perjuangan yang tidak membawa keajaran Tidak berteraskan uh, ahliran ahli sunnah wajah yang betul kesudahannya akan adalah kehancuran. Kesudah, kesudahannya adalah kesesatan. Kalau hanya kita menyeru orang kepada jihad, okay, uh, melawan musuh ataupun jihad, uh, kita kata jihad uh, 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 peringkat uh, peringkat apa peringkat uh, bersenjata okay, terhadap golongan-golongan uh, musuh Islam. Kalau ada golongan yang bawa sebuah jihad tapi tak mau akidah yang betul, kesudahannya, natijahnya hancur. Nah, ini juga berlaku daripada revolusi, Islam Syiah. Dulu kita tengok dulu ada orang ditersona dengan revolusi Islam Syiah di revolusi Syiah di Iran, maka mereka hantar anak mereka beramai-ramai pergi belajar dekat Iran. balik-balik jadi Syiah. jadi muncullah macam cakap Melayu Syiah dekat Malaysia ni, kononnya terpengaruh dengan revolusi Islam ni di, di Syiah di Iran. Jadi apa yang saya tekankan di sini ialah Apa sahaja perjuangan yang tidak diban tidak berdasarkan akidah yang betul fiqah yang betul, akhirnya dia akan membawa kepada kehancuran umat Islam. Walaupun zahirnya dulu nampak macam menang, tapi akhirnya membawa kepada kehancuran. Ha, jadi memang Taliban uh, muncul daripada golongan ini. Cuma, macam saya sebutlah, ada yang cuba membedakan antara Taliban dulu dengan sekarang. Ada yang cuba membedakan lah. Eh. Ada yang kata Taliban sekarang ni lebih pada rakyat tempatan, bukan orang luar macam-macam uh, lah. cuma saya nak no komen lah ni sebab saya pun tak mengkaji secara detail uh, apa beza Taliban dulu dan sekarang apa beza Taliban Afghanistan dengan Taliban non Afghanistan ada ada yang kata uh, ada Taliban yang dipengaruhi Wahabi ada yang kata mereka ada yang sebagai mereka uh, Hanafi uh, ada yang macam begitu jadi wallahu taala alam Taliban sekarang ni apa beza dia dengan yang dulu saya pun betul-betul kurang pasti adakah mereka benar-benar telah berjaya me, membersihkan mereka diri mereka daripada ideologi-ideologi Wahabi wallahu taala alam. Ha eh? tapi jelasnya adalah daripada taliban munculnya Al-Qaeda, tadi Al-Qaeda yang diasaskan oleh Abu uh, azam dan juga Osama uh, bin Laden. Kemudian bila Syahlan al-Azam dibunuh oleh uh, disebut Mossad eh? Mossad yang bunuh. Kemudian dipimpin oleh Osama uh, bin Laden, daripada Osama bin Laden itulah munculnya Al-Qaeda dan daripada Al-Qaeda inilah munculnya gerakan-gerakan yang saya tunjukkan tadi. Ha jadi Al-Qaeda inilah kita kata benih hab benih, benih kepada golongan-golongan fahariisme -golongan. moden ni banyak dan oleh kerana mereka tak menekankan al-Islam jemaah jadi perjuangan begini hanya akan merosak perjuangan tanpa akidah yang betul hanya akan merosak ya okay, terima kasih ustaz seterusnya soalan daripada Bebek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz Yeah. Nama anda Muhammad Medina Usuluddin uh, Kausulin S1 mm. uh, Minta izin tanya ustaz macam mana keadaan orang awal yang belajar Tauhid 3 dan tidak Belajar sifat 20 mungkin mm. kerana Tak tahu perbezaan antara Keduanya adakah uh, Berpada akidah mereka Sedangkan belajar akidah adalah Fardu Ain yeah, yeah. Terima kasih Jadi fatwa yang dikeluarkan oleh Kajian Negeri Kedah bahawa wajib belajar sifat 20 kerana itu akidah yang tafsili. Jadi kita pun tahu iman ada dua, iman ijmali, iman tafsili. Eh. So sebahagian ulama kata cukup dengan iman ijmali tapi kebanyakan ulama kata wajib ada kadar tafsili dan kadar tafsili eh, yang yang apa yang disepakati oleh ulama-ulama Asy'ariyah adalah tauhid sifat 20 itulah pengajian sifat 20. Itu kadar minimum kita mengenal Allah. Eh. Dan golongan wahabi, mereka sangat lemah dalam masalah sifat-sifat salbiah. Uh, mereka sangat lemah dalam perbahasan sifat-sifat salbiah. Terutama tiga sifat tu. Mukhalafatul-hawadith, Yang binafsih, wahdaniyah. Mereka sangat lemah. Uh, uh, kerana apa? Kerana kalau kita tengok dalam akidah mereka, uh, asma'u sifat. Mereka punya konsep ta uh, tanzih atau takdis. Menyucikan Allah dan membersihkan Allah bersifat-sifat kekurangan, sifat-sifat makhluk. Ataupun kita panggil prinsip-prinsip salbiah sangat lemah ha, sebab tu mereka terjebak dalam fitnah tajsim dan tashbih sebab tu kalau kita tengok Tuhan mereka tu macam orang yang sangat besar walaupun mereka tak kata orang ya, kenapa kalau kita tengok sifat-sifat mereka Tuhan tu bersemayam, bermuka, bertangan, berkaki, berjari, berbetis, berusuk ataupun nimbung pergi, datang, turun, naik, ketawa, berlari, berjalan nah, macam orang dah Ha, cuma mereka kata itu bukan orang Dan mereka tidak ada satu kadar minimum yang disepakati di kalangan mereka Tak ada Uh, mereka tak ada kadar itu. Sebab kalau kita tengok tauhid mereka dalam menenaraikan sifat cipta Allah, mereka berbeza-beza. Uh, berbeza-beza. Contohnya masalah sebahagian mereka mengatakan bahawa Allah itu boleh disakiti dengan kesakitan yang layak. <laughs> uh, bila Allah kata yu'zini ibnu Adam, ibnu Adam menyakiti aku. Tengok apa kata tokoh-tokoh mereka sebahagiannya seperti Ustaz Alim bin Saimin kata uh, Allah itu boleh sakit dengan sakit yang layak dengannya. Tapi ada sebagian ulama wabi wa kata, tak, itu bukan maksud sakit. Ha, eh. Uh, ada kasi mereka cuba tak awil semua Tapi but, kita, kita, kata gini lah Oleh kerana mereka ni golongan yang baru Jadi uh, di kalangan mereka pun uh, Konsep akidah mereka tu pun tak mantap yang eh, tak mantap sebab tu mereka tak dapat nak menentukan kadar minimum macam kita lah kalau kita tak belajar solat ikut madhab syafi'i kita pun tak tahu kadar minimum solat kadar minimum solat kita 13 rukun tu ok perkara sunat ada 500 ada 700 ada 800 ada sebagian kitab 100 ribu uh, jadi Walaupun kita nak semayang sempurna tu ada banyak perkara sunat Tapi asasnya 13 tu, rukun 13 ha, Jadi uh, dengan adanya mazhab kita tahu kadar minimum ha, eh? Betul juga dengan akidah Kalau kita tak ikut tahlil sifat 20 Nanti kita kata apa kadar minimum kita mengintikot pada Tuhan kita Apa kadar minimum intikot kita pada Tuhan kita ha, Tak ada, orang yang tak mengaji sifat 20 tak, tak boleh jawab Orang yang tak mengaji sifat 20 tak boleh jawab sebab mereka tak kita kata itu kadar minimum. Kadar maksimum itu berbedalah. lah. Para arifin tak sama dengan orang awam. Mokorabin tak sama dengan abrak. Orang alim tak sama dengan orang awam. Kan? Jadi sebab itulah fatwa kedah mengatakan wajib belajar iman. Pengajar sifat 20. Kerana itu kadar yang dituntut. Kadar minimum yang dituntut. Okey. Kalau mengajar sifat tahid sifat 20 ke Adakah capai kadar ini? Kalau ikut pengalaman saya tak capai. Kalau ikut pengalaman saya tidak mencah pai. Kalau belajar tahir sifat dulu Cara wahabi Kalau cara wahabi memang tak sampai Sebab bila sampai pada tahir sifat tahid asma sifat Sampai tahir sifat mereka mereka memang tak menekankan Tentang tahir salbiah Sifat-sifat salbiah tak. Bahkan mereka mengatakan bahawa Di antara bidaan ah yang besar adalah mukhalafatul batulil <laughs> Dalam mukhalafatul batulil tu Kita kena nafikan Sepuluh sifat makhluk ya. Kita belajar dalam umul barahin Kena nafikan tempat masa, saiz dan sebagainya. So, jadi kalau orang tu hanya belajar tauhid tiga cara wahabi, memang takkan sama dengan sifat-sifat Tuhan yang dibahaskan tak sama dengan sifat 20. tak sama. Ha, eh? ha, cuma kalau dia dah dia belajar tauhid sifat 20 tu tapi bila guru dia mengajar sampai kat tauhid asma'u sifat sifat tu dia ajar sifat 20 lah. Ha, tu okey lah. <laughs> boleh tahan lagi lah. Ha, Alhamdulillah. Ya lah, kurang -kurang ada juga ustaz-ustaz yang buat macam tu. Kan? Sebab mereka, mereka mungkin tak pahit tentang masalah tahap tiga ni. vertikal ke horizontal ke. Tanawak ke tak andut ke. Marotip ke. Mereka tak faham bab ni. Jadi kadang-kadang uh, mereka ajar juga dalam kerangka tu. Tapi dalam kerangka yang bukan macam wahabi. Dan bila sampai kat tahap asma sifat mereka ajar tadi pada puluh. Jadi ini tak ada masalah sangat. Jadi sebenarnya natijah ketuhanan, sifat intikat ketuhanan tu kalau sama men menepati akidah sifat dua Alhamdulillah lah, tak ada masalah. Ha, tapi takut-takut lepas belajar tauhid tiga, Tuhan tu macam mana? Bersemayam di arash, tempat di arash, turun naik, bertangan, berkaki, bermuka, ber, -ber tapi tak macam kita. sebelah Sebab saya tahu saya belajar kat Jordan tu memang dengan Dr. Wahabi dalam dalam modul kami belajar dulu dia kata Tuhan ada tangan ha, dia sebutlah tengok tangan gajah Tangan gajah dengan tangan semut tak sama. Ha, dia kata macam tu kat tang tangan, Tuhan dengan tangan manusia tak sama. <laughs> dia kiaskan gajah tu dengan semut. Okay, seumpama so, Tuhan dengan manusia. Wal-iyazubillah. Ha, macam tu. Memang itu disebut dalam mundi-mundi wahabi. Jadi kalau belajar macam tu, memang tak, tak lepas langsung. Tak lepas lah akidah di sunnah jamaah tu. Kan? Tak lepas lah kadar uh, di eh, sunnah jamaah itu. Jadi pada pandangan saya gini, asasnya ialah pengajian tauhid ahli sunnah jamaah guna matan-matan yang muktabar umul barahin ke jawahatul tauhid ke eh, yang yang memang matan-matan yang muktabar yang masyhur yang digunakan oleh ulama-ulama kita ataupun kita kita jawi kita ah, kemudian kalau nak meneroka perbahasan tauhid sufi tauhid isyuhud itu perbahasan yang lain tapi tauhid tiga ni kena hati-hati tauhid tiga ni kena hati-hati ada orang bawa cara wahabi habis kita ah, eh. memang jadi itikad tuhan tu ber Beranggota beranggotalah Namanya sebilah Uh, tapi kalau dia mengajar tauhid tiga Tapi isinya tu dia kaitkan dengan ahli sunnah Itu uh, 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 okey lah Maksudnya tak adalah membawa kepada kafir-mengkafir -kafir, Ataupun tajsim dan sebagainya uh, Baik Okey uh, seterusnya soalan daripada FB uh, Salah Ustaz Apa pandangan Ustaz uh, mengenai orang yang berpandangan uh, Misogonis dan feminis Feminis dan? Ah uh, misogonis. Misogonis. Apa istilah boleh boleh, boleh apa tu maksud efek misogonis? Biar saya tak dapat buka. Misogonis. Misoginis The person who dislike this was also. Oh, oh, ini lebih soalan pada ni lah. Soalan berkaitan ni hak wanita lah ni eh. Okay, begini. begini. Baik, feminis kita tahu. Feminis ni orang yang uh, cuba memperjuangkan hak-hak wanita. Jadi sebenarnya sebenarnya sebenar uh, dia, dia kalau kita kita nak bincang ni bab akidah eh, kalau nak bincang bab akidah, dia sebenarnya dia di bawah perbahasan humanism. Nah eh. Dia di bawah perbahasan humanism, di bawah per perbahasan humanism tu dia ada perbahasan feminism. Itu kau nak bincang dengan akidahlah. Eh. Maksudnya uh, perbahasan humanism ni ialah macam ni. Bagi mereka yang menentukan hak dan betul salah ke apa Ini yang menentukannya adalah manusia Manusia yang menentukan apa yang betul dan salah Kalau siapa yang berpegang dengan hak ini bahaya Boleh membawa dia kufur Sebab tu kalau kita kata Orang yang memperjuangkan human right dalam erti kata Manusia boleh membatalkan, membenarkan apa yang di, yang telah diketahui secara maklum bil darurah dalam agama itu tidak benar macam gay, eh bagi to bangi zina dan sebagainya itu memang jelas akidahnya telah hancur. Ha, eh tapi kalau dia memperjuangkan human right dalam erti kata eh uh, hak bekerja, hak mendapat pembahasan yang sama dan sebagainya maka itu tak ada tak ada uh, uh, itu tengok tengok-tengoklah konteks perjuangannya tu. Ha, eh tapi maknanya jangan saya percaya ramai umat Islam dia berbahaskan human right ni bukan berdasarkan ideologi humanism. Ha, eh Walaupun di, di barat sana, golongan yang memperjuangkan human right ni berdasarkan ism, humanism. Jadi di bawah humanism ni adalah perbahasan tentang feminism. Okey, golongan yang memperjuangkan hak-hak uh, wanita ni lah. Sebenarnya or, uh, Rasulullah SAW telah memperjuangkan hak wanita ni, sejak Rasulullah awal lagi. Bahkan ulama' kata kalau kita tengok Rasulullah SAW pada uh, hajatul Wada, Rasulullah SAW telah berpesan dan menetapkan banyak hak-hak Kemanusiaan Itu 1400 tahun sebelum munculnya Apa uh, kita panggil uh, Prinsip-prinsip uh, uh, PBB dan sebagainya Yang cuba memperjuangkan keadilan, equality Dan sebagainya. Rasulullah dah pesan lah. ha, Ini boleh belajar uh, Prinsip-prinsip Kemanusiaan yang diasaskan oleh Rasulullah Ketika khutbah terwadak dalam Haja terwadak yang Rasulullah dah terangkan lah, hak hamba, hak wanita Hak darah, hak harta hak ekonomi dan sebagainya. Baik. Jadi dalam Islam sebenarnya tidak ada tidak ada keperluan tidak ada keperluan untuk membawa konsep baru feminisme tak ada tak ada keperluan. Semua hak-hak wanita telah pun di di dibawa oleh Islam dengan sebaik-baiknya dan tugas kita adalah memahaminya dengan baik dan mengaplikasinya dengan baik. Islam penyelesaian wanita semua ada dalam tu. Jadi uh, kalau kita nak ambil celokan barat takut-takut terambil yang salah. Okey. Kemudian bila ditanya tentang apa misoginis, okey. Saya baca di sini ada orang yang against dengan wanita. Kita memang Islam tidak tidak bersikap against dengan wanita ya Allah. Ya, bahkan Rasulullah SAW kata antara perkara yang di di, di ditanam rasa kasih pada wanita dia pada wanita. Dan bah, begitu banyak uh, Rasulullah SAW sambut pesan dengan kebaikan pada wanita. Uh, dan Rasulullah menyediakan waktu yang khusus untuk uh, memberi fatwa kepada para wanita dan sebagainya uh, bahkan uh, fik fik rumah tangga banyak diambil daripada isteri-isteri Rasulullah khususnya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha uh, tengoklah bagaimana Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam bersikap mana ada sikap anti wanita tidak ha, tidak kalau nak cerita golongan ekstremis ekstremisme dia memang mereka ada konsep-konsep konsep tu mereka sangat bersifat rigid uh, bahkan mereka uh, apa gitu panggil menekan wanita dengan apa kita panggil um, fahaman yang sempit, hak-hak yang sempit uh, maka bukan kerana Islam tu sempit tapi kerana orang yang mengaplikasinya tidak memahami Islam dengan cara yang betul. Ha, jadi saya saya sebutkan ni, adatul wari'in la takun hukman 'ala al-jami'. Adat orang wara' tak boleh jadi hukum bagi masyarakat awam. Jadi kalau mana-mana kita yang nak ambil sikap wara' eh. Contohnya lah perempuan yang nak ambil sikap warna Dia nak pakai pakaian hitam je Dia tak nak nak lah pakai pakaian warna lain ha, Ataupun dia nak ambil sikap warna Dia nak pakai purdah Silakan Secara Secara peribadi tak ada masalah Tetapi Adakah kita boleh paksa orang lain Untuk mengambil sikap warna Tak boleh Tak boleh Ha, jadi kalau kita menekankan sikap warak pada masyarakat awam Nanti akan timbul fitnah ha, Nanti akan timbul fitnah ha, Jadi jadi kalau ada orang yang nak ambil sikap warak dalam perkara -ber -ber okay silakan tak ada masalah tapi bila kita nak memberi menyampaikan hukum maka kita kena faham hukum yang paling asas sekali yang menjadi uh, apa kita panggil uh, asas hukum syariah kemudian kalau ada hukum-hukum uh, uh, apa kita panggil afdaliah ataupun hukum warak dan sebagainya maka itu kita letakkan pada tempat yang sesuai ha eh. kemudian memang uh, uh, apa kita panggil uh, saya ni pun sedang menghimpun yang ada di berkenaan dengan para wanita memang uh, bagi, wanita ni memang apa panggil bahkan para nabi Rasulullah pun Abu Niswah kan Rasulullah pun uh, ayah kepada anak-anak perempuan yang ramai keturunan Rasulullah yang bersambung pun sampai bagi, bagi tadi, pun daripada anak wanita yang Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha ada banyak lagi lah uh, berkenaan dengan uh, kemuliaan wanita. Jadi tak perlu cari konsep Uh, feminisme di luar Islam tak perlu cari. Semuanya dah ada dalam sunnah Rasulullah, dah ada dalam kitab-kitab fiqh ulama. Hak nafkah, hak apa, hak semua ada dalam tu dah. Uh, hak khosam, uh, hak apa? Uh, hak qismah. Uh, qismah ha, itu uh, Berbahagi kalau orang berpoligami macam mana dia nak buat qismah uh, di antara isteri-isterinya semua dah dibahaskan oleh ulama-ulama fiqh kita. Uh, dia semua dah ada dah. Jadi bagi saya tak tak perlu cari konsep itu di luar Islam dan di luar kita-kita ulama dah ada semuanya dalam Islam. Lengkap dah. InsyaAllah. Baik. Right. Okay. Um, kepada para semua peserta-peserta. Harap maaf uh, atas kekangan waktu sesi soal jawab terpaksa dipendekkan. Dan kami hanya akan bacakan beberapa soalan sahaja lagi. Okay. Soalan seterusnya dari FD. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Uh, adakah dan sta MBS di uh, Saudi yang liberal akan menyebabkan Wahabi akan melakukan satu kebangkitan. Eh uh, wallahu taala alam saya bukan uh, saya ni bukan orang pengkaji geopolitik. Eh walaupun sebenarnya sebenar isu Wahabi ni juga salah satu isu geopolitik. Eh jadi Wahabi ni boleh dikaji dari sudut uh, akidah, fiqah, tasawuf, sejarah terorisme dan juga geopolitik ya ha, saya tambah dulu saya sebut lima sekarang ni geopolitik juga ada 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 peranan dia sebenarnya. Ha, jadi saya bukanlah orang yang mengkaji tentang gerakan geopolitik ataupun politik ha, sama ada akan berlaku kebangkitan wahabi ataupun tidak cuma saya boleh kata macam ni. Isyarat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa golongan wahabi ni akan berterusan sampai munculnya dajjal. Ah ha, sebab Rasul kata akan timbul fitnah pada setiap kali tanduknya dipotong akan tumbuh yang baru sehinggalah hatta yakruja fihi muntaj sehingga akan keluar bersama mereka itu dan jan pada mereka itu dan jan uh, jadi uh, isyarat daripada Rasulullah memang fitnah ni akan berterusan sampai ke zaman dan jan ha, eh. bahkan saya selalu pesan kepada para pelajar supaya mengkaji tiga gerakan yang sangat berbahaya ke atas dunia dan umat Islam pertama Wahabisme, yang kedua zionism yang ketiga freemason Uh, walaupun ada juga gerakan-gerakan yang lain, sebenarnya gerakan yang lain tu kecil. Agak kecil. Eh. Uh, skopnya kecil. Uh, fitnah ni agak kecil berbanding yang tiga yang ini. Wahabizm daripada umat Islam, Zionizm daripada golongan Yahudi dan Freemason daripada golongan Nasional. Uh, ini uh, tiga golongan yang sangat-sangat uh, kita panggil membawa fitnah yang paling besar lah dalam dunia pada hari ini. Dan mereka juga di belakang tu ada sedikit kerjasama lah eh, Mereka ada juga sedikit kerjasama Dan uh, Jangan lupa lah juga Fikrah-fikrah yang lain khususnya kalau pelajar-pelajar Usuluddin uh, Jadi uh, Adakah Wahabi akan bangkit ataupun tidak Tapi saya dapat kita dapat tengok lama Pemikiran tu masih lagi ada, masih lagi diajar Rujukan masih sama lagi eh, Bukan senang untuk Uh, melakukan perubahan ideologi yang telah bertapak hampir 200 tahun lebih. Bukan senang. Eh, bukan senang. Uh, eh. Jadi uh, uh, bahkan kita selalu syurkan supaya uh, bangsa uh, ulama negara-negara uh, kita umat Islam supaya memandang ahli sunnah wal jamaah itu sebagai solusi terhadap Ekstremisme, bukan model liberal bukan model liberal uh, model yang menjadi pemulihan keselamatan bagi kita menghadapi ekstremisme ini adalah ahli sunnah wal jamaah al asy'ariyah maturidiyah empat mazhab fiqh dan as-sufiyah mu'tabar itulah manhaj kita ha, yang kita, uh, perlu dibawa uh, apatah lagi kalau tuan-tuan ni pelajar usuluddin ha, uh, insyaallah yeah. terima kasih Ustaz. Uh, jadi ini adalah soalan, saya kira soalan terakhir uh, pada yeah. untuk malam ini. Ustaz, uh, dulu waktu hadir sesi temuduga IBG, panel temuduga ada tanya saya, macam mana nak bagi tahu murid-murid bahawa Allah ini wujud. Waktu saya jawab dengan melihat kebesaran Allah uh, seperti gunung ganan dan uh, sebagainya. Waktu tu panel tersebut uh, tolak jawapan saya bulat-bulat. Jadi soalan saya, macam mana saya nak jawab soalan ini dalam konteks kefahaman murid sekolah? Yalah, soalan ini pun pernah di, di, dibahaskan Uh, kaedah yang paling mudah adalah Menggunakan dalil akli okay, Kaedah yang paling mudah adalah Menggunakan dalil akli Iaitu kita melihat pada kesan Membukti ada uh, Kita melihat pada sebab uh, dan, uh, Kita melihat pada mus uh, Asar Pasti ada yang mencipta asar Ataupun muasir yeah? Jadi uh, Tapi tak payah terangkan macam tu Kita kata kita ni dulu kat mana Kita tengok sebesar-besar dalil wujudnya Tuhan Adalah diri kita sendiri Ha, eh. Kita kita ni makhluk yang sangat dahsyat. Kita ni ada makhluk ghaib dan syahadah. Kita ni ada diri kita yang kita nampak, zahir ada yang kita tak nampak. Dan kita ni dulu semua orang bahasa sepakat saya dulu tak ada. Saya dulu tak wujud. Jadi sekarang ni saya dah wujud. Siapa yang wujudkan saya? Ha, pasti ada yang mewujudkan saya. Ha, bukan mak saya yang wujudkan saya. Lagi okay, bukannya apa kerajaan yang wujudkan saya. Saya dulu tak ada. Ha, eh? Mak saya dulu pun tak ada. <laughs> ha, jadi, sebesar-besar dalil wujudnya Tuhan adalah diri kita sendiri. Tapi itu kaedah akliah lah. Cara, cara kaedah akliah. Tapi kaedah kalbiah lain pula. Ha, kaedah kolbiah, uh, kalau makhluk tak ada, Tuhan tetap ada kerana wajib yang wajib wujud tu kan sentiasa ada. Ha, tapi itu perbahasan sufi lah. Ha, eh? Cuma, dia kata, uh, cara yang paling mudah pada pandangan saya Wafi anfusikum Jadi kamu sendiri itulah uh, Apa kita panggil uh, Penuh dengan tanda-tanda kebesaran Allah Bahkan dulu kamu tak ada Allah telah mengadakan kamu Dulu kamu tak mendengar, tak melihat Allah telah mencipta pendengaran dan penglihatan Dulu kamu tak pandai berkata-kata Dulu kamu lahir orang yang baby Sangat kecil, tak ada ilmu, tak ada apa Tak ada kekuatan, menangis dan sebagainya Kemudian satu hari kamu akan mati dan siapa apa yang apa apa yang kamu akan bawa apa yang akan terjadi selepas mati maka diri kita ini sendiri adalah satu tanda kebesaran Allah yang bahawa wujudnya pencipta. Nah itu belum cerita bahasa sains kita susunan uh, muka kita, susunan jari kita, susunan bagaimana uh, kita panggil uh, panjang sendi tulang kita sehingga kan Uh, orang fizik yang mengkaji apa kita panggil uh, ukuran badan manusia ni mengatakan manusia ni adalah apa uh, dia panggil apa saya lupa lah ada macam dia panggil apa, uh, formula tu ketuhanan ketuhanan macam mana maksudnya mustahil keseragaman dan keindahan yang ada pada manusia ni berlaku dengan tanpa ada pencipta ha tu maksudnya sebab dia terlalu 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 munasabah terlalu apa terlalu sistematik ha, terlalu sistematik itu maksudnya ya, yeah. eh? itu mungkin cara yang paling mudah sekali lah mengenal diri <laughs> yeah. uh, terima kasih Ustaz atas uh, kupasan soalan yang begitu menarik sekali. Uh, dengan berakhirnya sesi soal jawab dan kupasan dari Dr. Abdullah Jalil sebentar tadi, maka berakhirlah juga ceramah kita pada malam ini. Terima kasih kepada Dr. Abdullah yang sudi hadir dan menerima jemputan kami untuk menjadi panel dalam murajaah usuluddin dan memberi titipan nasihat kepada sidang penonton sekalian. Semoga ceramah ini menjadi titik permulaan dan memberi kesedaran kepada masyarakat khususnya anak muda untuk mengamati, menghayati dan mengambil pendekatan yang berani dalam mendepani segala perkara melibatkan topik kita pada malam ini. Harapan saya agar ceramah ini juga mampu memberikan ibu yang berguna buat semua hadirin yang dihormati sidang audiens sekalian kalau berjalan dah sampai ke batas kalau berkayuh dah sampai ke pulau kalau mendaki dah sampai ke puncak kalau berbicara dah sampai ke hujung maka dengan ini berakhirlah sudah merajaah usuluddin kepentingan ahli sunnah wal jamaah mendepani khawarij moden Anjuran Persatuan Mahasiswa Usuluddin yang dikelola oleh pelajar Usuluddin semester 8 Justi Sultan Zain Abidin pada malam ini. Di kesempatan ini juga pihak majlis uh, ingin merakankan segala perhargaan ke kepada semua hadirin yang sudah hadir menyaksikan murid pada kali ini. Uh, jutaan terima kasih ke juga ditujukan kepada Barisan Ahli Pena, Barisan Asatizah, As Barisan jawatankuasa, Kuasa uh, uh, serta sidang penonton yang saya hormati sekalian. Uh, dan tidak lupa juga saya ucapkan ribuan terima kasih kepada majlis uh, Belia Terengganu kerana sudi uh, bekerjasama dengan pihak kami. So, saya Muhammad Hafizuddin bin Ibrahim selaku pengurusi majlis pada malam ini ingin memohon kemaafan sekiranya terdapat kepecangan dan kekurangan sepanjang mengendalikan majlis ini. Uh, saya sudahi majlis uh, ini dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Terima kasih Ustaz. Ya. Yeah, terima tak kasih Ida. Ustaz. Ustaz. Yeah, terima kasih Doktor. Terima kasih Doktor. Terima kasih Doktor. Terima, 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 terima kasih Doktor.